So hari ini aku akan, nama aku Fahmi Reza dan aku akan berkongsi tentang sejarah kebangkitan gerakan mahasiswa pada era 60-an. So kisah kita bermula pada tahun 1969. Ya. Masa tu Tunku Abdul Rahman masih Perdana Menteri Malaysia dan negara masih diperintah oleh Parti Perikatan. Masa tu hanya UMNO, MCA, MIC, belum ada Barisan Nasional lagi. Ya. Dan bila kita cakap tahun 69, apa yang korang fikir tahun 69? Majoriti akan fikir 13 ni, betul tak? Ya? Tapi ramai orang lupa. 69 adalah tahun penting kerana ianya tahun pilihan raya umum negara yang ketiga. Ya? Kenapa penting pilihan raya ini? Sebab buat pertama kali dalam sejarah, parti pemerintah kalah teruk dalam pilihan raya. Ya? It was kita punya first political tsunami lah. Kerajaan pemerintah gagal dapat 23 kursi parlimen, dan pembangkang menang besar. Banyak negeri jatuh ke tangan pembangkang pada tahun 69. Tapi lagi ramai orang tak ingat dan lupa dan tak tahu, ialah tahun 69 juga, ialah tahun di mana mahasiswa mencipta sejarah. Ya, banyak laporan media dalam surat khabar Arus Perdana yang melaporkan pasal kegiatan mahasiswa pada tahun itu. Bukan hanya kegiatan biasa, tapi penglibatan mahasiswa dalam politik. Buat pertama kali dalam sejarah, pada tahun 1969, dalam pilihan raya umum yang ketiga, mahasiswa telah mengambil peranan yang aktif dalam pilihan raya umum sehingga mereka berjaya menuntut hak mereka untuk melibatkan diri dalam politik. Their right to take part in politics. So, sejarah yang aku akan kongsikan ialah sejarah bagaimana mereka boleh capai tahap ini pada tahun 69. Ya? So, ini isi utama yang aku akan kongsikan hari ini dalam Public Lecture, Student Power, Sejarah Kebangkitan Mahasiswa Universiti Malaya pada tahun 1960-an. Jadi sebelum aku cerita pasal aktivisme dan kebangkitan ni, bagus untuk kita, aku kongsi sedikit latar belakang tentang institusi tempat mereka belajar, Universiti Malaya. In a crowded auditorium in Singapore, the strife-torn Malaya is given a message of hope for the future. Representatives from 26 of the world's universities, among them Oxford, Cambridge, Harvard and Yale, meet here to witness the foundation of the youngest of their company, the University of Malaya. Present too are the Crown Colony's native rulers, the Sultans of Kerala, Perlis and Pahom. All of Malaya's many races join in the celebrations and in a tribute to the university's first Chancellor, Mr. Malcolm MacDonald, Commissioner General for Southeast Asia. Universiti Malaya ditubuhkan pada tahun 1949, tapi bukan dekat Malaya, bukan dekat KL, tapi di Singapura, seperti video dia kata. Ya. Dan Universiti Malaya, universiti dekat negara ini adalah salah satu daripada legasi penjajah British lah. 46 negara kita belum, 49 negara kita belum merdeka lagi. Ya. 10 tahun kemudian, ya, penjajah, oh bukan penjajah, maksudnya merdeka dah. Ya. UM, Universiti Malaya, buka satu branch campus baru di Kuala Lumpur, di Lembah Pantai, tapak lokasi kampus UM sekarang. Ya. Pada tahun 59, hanya 300 orang student dan hanya ada 4 fakulti. Fakulti sastra, fakulti sains, fakulti pertanian dan fakulti kejuruteraan, engineering. Ya. Dan pada tahun awal dulu, Vice Chancellor, Naib Chancellor UM ialah seorang Mat Saleh bernama Alexander Oppenheim. Bukan hanya Naib Chancellor dia Mat Saleh, hampir semua tenaga penjajah, kaki tangan akademik dan pensyarah dekat UM sepanjang tahun 60-an kebanyakannya Mat Saleh. Ya, sebab kuliah juga dijalankan sepenuhnya dalam bahasa Inggeris sepanjang tahun 60-an. Dan disebabkan UM ditubuhkan oleh penjajah British, jadi UM ambil model berdasarkan model universiti-universiti yang ada dekat England lah, dekat barat ya, di mana Naib Chancellor ialah pentadbir. Ya, King, Raja utama dalam kampus dan universiti ditadbir oleh Senat dan juga Majlis Universiti serupa macam model universiti-universiti dekat England macam Oxford ataupun macam Cambridge ya. Dan satu benda ya, disebabkan dia berdasarkan model universiti barat ya, ada dua konsep ya, yang diterapkan dalam jiwa semua student pada zaman awal tu. Dan dua konsep ni ialah konsep autonomy universiti dan kebebasan akademik ya. Dan dua konsep ni memang, if you talk to students, kalau kau bercakap dengan student-student tahun 60-an, ya, semua orang tahu maksud dua konsep ni dan semua orang, ya, dua isu ni, ya, dua benda ni memang boleh naikkan semangat students lah, ya.
kebebasan akademik dan autonomy universiti. Apa maksud dua benda ni? Mungkin aku boleh kongsi sedikitlah. Autonomy universiti maknanya pentadbiran universiti dikendalikan sepenuhnya oleh universiti tanpa campur tangan daripada kerajaan, menteri pelajaran atau badan-badan luar. Berbeza dengan sekarang. Contohnya ialah dalam pelantikan Vice Chancellor, Naib Chancellor. Sekarang menteri pengajian tinggi atau menteri pelajaran yang melantik Naib Chancellor. Dulu tak ada. Mereka ada majlis khas, ya, internal untuk memilih melantik Naib Chancellor. Itu contoh perbezaan lah. Walaupun pemerintah, ya, duit, ya, datang daripada duit rakyat, dari pemerintah, tapi pemerintah pada waktu itu tak campur tangan sebab wujudnya autonomi universiti. Kebebasan akademik ialah kebebasan untuk mahasiswa dan kakitangan akademik untuk explore, discuss apa-apa isu tanpa perlu rasa takut diambil tindakan oleh pemerintah ataupun penguasa. Ya, dan aku rasa selamat untuk aku katakan dua konsep ni sekarang ni tak berapa popular lah dekat universiti. Jadi, tapi pada tahun awal, ya, UM, suasananya agak sunyi. Masih tak ada, tak wujud aktivisme. Kebanyakan student yang masuk UM, happy dapat masuk UM. Ya, kau boleh bayangkan, dulu hanya ada satu universiti je. Tak senang, sekarang ni lebih senang, kan? Lebih ramai universiti graduate, lebih senang untuk masuk universiti sebab ada banyak akses. Akses dah dikembangkan, lebih ramai orang boleh pulang masuk universiti. Tapi dulu, hanya ada satu universiti, kalau you dapat masuk universiti, you're lucky. Ya. Komen salah seorang lecturer zaman tu, dia kata mahasiswa masuk universiti bukan sebab mereka dahagakan ilmu. Mereka hanya nak dapatkan sekeping kertas supaya boleh dapat kerja dengan gaji yang lumayan. Tapi aku rasa macam tak banyak beza dengan sekarang pun. Banyak orang masuk universiti untuk apa? Untuk dapat sijil, ya, supaya boleh dapat gaji, dapat kerja yang bagus, gaji besar, boleh kahwin, beli kereta, dapat anak, beli rumah, ya. Dan zaman tu, kebanyakan student yang masuk UM dapat beasiswa dari kerajaan, kena sign kontrak, ya, kena kerja lepas orang graduate. Dan dalam kontrak tu memang clearly stated, dia tak galakkan students untuk terlibat aktif dalam politik. Sebab apa? Seperti biasa, kan, kerajaan kata, tanggungjawab mahasiswa ialah untuk belajar, ya, untuk pass exam, untuk dapat sijil. Ya. So, itu antara faktor kenapa mungkin tak wujud lagi aktivisme pada tahun-tahun awal, ya, penubuhan UM. Salah satu faktor juga ialah situasi politik pada waktu itu. Sebab korang kena ingat, negara baru aja merdeka. Ya. UM di established was in the early 60s. Baru lepas dari tangan penjajah British. Akhirnya negara ini diperintah oleh rakyat kita sendiri. Ya. Dan kerajaan baru yang memerintah di bawah Tunku Abdul Rahman, ya, masih sebuah pemerintah kerajaan yang bersih. Dan rakyat optimis. Walaupun negara waktu itu, ya, kebanyakan rakyat masih mundur, ya, kemiskinan masih berleluasa. Tapi negara kita kaya dengan timah, dengan getah. Dan jadi kebanyakan mahasiswa pada tahun-tahun awal tu masih bersifat optimis, yang meletakkan kepercayaan kepada pemerintah yang baru, kerajaan baru ni akan membawa kemakmuran kepada negara. Dan juga salah satu faktor penting juga, ya, kenapa tahun-tahun awal tu tak ada lagi kebangkitan gerakan mahasiswa, sebab belum lagi muncul mahasiswa yang berjiwa aktivis untuk memimpin gerakan mahasiswa. Jadi kita boleh nampak, ya, hubungan antara admin dengan students pada tahun awal tu agak erat, agak kamcing, ya, tak ada hal. Dan rata-ratanya kebanyakan students happy, gembira dapat masuk, menuntut dan belajar dalam universiti. Tak ada isu besar. Jadi persoalannya ialah, macam mana boleh muncul sebuah gerakan mahasiswa dalam kondisi dan situasi yang macam ni? Jadi bila aku research pasal period ini, ya, especially bila aku kaji tentang gerakan mahasiswa, aku nampak gerakan ini melalui tiga peringkat ataupun tiga fasa. Fasa pertama ialah fasa perpaduan mahasiswa. Fasa kedua, fasa hak mahasiswa, student rights. Dan fasa ketiga ialah fasa kuasa mahasiswa ataupun student power. Dan ini aku akan kongsikan, ya, perkembangan kebangkitan mahasiswa yang bagi aku berlaku masa era student power pada tahun 67. Tapi sebelum tu aku akan kongsikan, ya, the different stages, the three stages, ya, bagaimana boleh muncul atau bangkit sebuah gerakan di UM pada era 60-an. Bermula dengan era student unity, perpaduan mahasiswa. Student unity adalah prasyarat untuk pergerakan. Kita harus singkirkan fikiran sempit dan berpuak dalam perjuangan mahasiswa
untuk student power. Ini kata-kata salah seorang aktivis pada era 60-an. Jadi cabaran pertama untuk mahasiswa ya zaman tu ialah macam mana nak satukan semua students dalam satu gerakan. Sebab kita tahu kebanyakan students yang masuk yang belajar dalam universiti datang dari latar belakang yang berbeza, ya, perbezaan kaum, perbezaan agama, perbezaan ideologi dan fahaman, ya, perbezaan kelas juga, ya. So persoalannya mereka, macam mana you nak kamu nak kita nak satukan gerakan ini dalam sebuah gerakan, ya. Tapi yang students 60-an ni kan, satu benda pasal diorang ialah diorang agak lucky. Kalau kau research pasal gerakan-gerakan mahasiswa di tempat-tempat lain, negara-negara lain, kebanyakan masa ialah muncul gerakan baru munculnya sebuah union. Dan di situlah jawapannya sebenarnya, ya. Bagaimana mahasiswa 60-an bersatu? Mereka bersatu melalui sebuah student union. Tapi diorang tidak fight untuk dapat student union tu. Tak lahir gerakan untuk fight untuk dapatkan student union. Student union di Malaysia diberi oleh penjajah. Kenapa? Sebab dekat barat, students dekat sana dah berjuang, melawan dan berjaya untuk dapatkan hak dia untuk union. Jadi kat sana jadi standard dah. When the government tubuhkan sebuah universiti, akan diberi students dia sebuah union untuk menjaga kebajikan mahasiswa. So bila British tubuhkan UM dekat Singapura tahun 49, diberikan students dia sebuah union. Dan bila dia buka kampus dekat KL tahun 59, diberi juga sebuah union yang dipanggil University of Malaya Students Union ataupun singkatan AMSU. Ya. Yang menariknya ialah, aku rasa format organisasi student union ni. Ya. Sebab organisasi AMSU ni, daripada awal lagi, memang sebuah organisasi yang demokratik, diperintah sendiri oleh students. Ya. Diberi autonomy oleh pentadbir universiti untuk dikendalikan sepenuhnya oleh students. Bebas daripada kawalan daripada admin ataupun naib chancellor. Di mana setiap mahasiswa yang masuk UM secara automatik jadi ahli union. Ya, kena bayar yuran tahunan RM10 setiap tahun untuk jadi union, ya. Dan semua students adalah ahli union. Di mana union ini juga diberi sebuah bangunan, union house yang terletak di tengah-tengah kampus. Malangnya sekarang kalau kau pergi UM, bangunan ini dah tak ada lah, digantikan dengan bangunan admin. Dan AMSU juga punya perlembagaan dia orang sendiri yang digubal oleh student sendiri, dan union ni, organisasi ni ditadbir oleh sebuah council yang dipilih secara demokratik oleh students melalui sebuah pilihan raya kampus. Berbeza pilihan raya kampus dulu dengan sekarang ialah pilihan raya kampus dulu dikendalikan sepenuhnya oleh mahasiswa sendiri. Berbeza dengan sekarang, kebanyakan masa pilihan raya kampus dijalankan oleh admin. Dan pilihan raya kampus dipilih untuk memilih menubuhkan sebuah kaunsel yang akan mentadbir kerajaan mahasiswa. Ini struktur, ya, the structure of the student government in Universiti Malaya Students Union back then. And macam aku katakan tadi, pilihan rayanya sepenuhnya dijalankan oleh student 100%. Dan disebabkan semua student kena bayar yuran RM10 setiap tahun, diorang ada banyak duit. Berbeza dengan badan-badan organisasi mahasiswa sekarang, ya, yang dilarang untuk kutip duit. Jadi dulu, sebab diorang ada duit, diorang boleh lebih independen, lebih bebas. Contohnya tahun 68 aja, AMSU sendiri ada 135,000, ya, duit untuk diorang gunakan. Dan diorang tak perlu minta izin daripada admin, HEP ataupun Vice Chancellor untuk jalankan apa-apa program. Mereka bebas dan independen. Dan AMSU pada era 60-an antara student union yang paling kaya dekat Asia Tenggara. Jadi mereka bukan hanya ada bangunan mereka sendiri, sistem transportasi dalam kampus dikendalikan sendiri oleh students yang beli bas diorang sendiri, hire their own drivers. Dan juga student union pada waktu ada surat khabar dan majalah diorang sendiri, di mana 100% daripada journalist kepada editor, semuanya student. 100% student run. Dan juga dekat bangunan diorang sendiri, the students ada kantin diorang sendiri. Students yang ada masalah kewangan, perlukan pinjaman, tak payah minta PTPTN. AMSU ada tabung pinjaman mahasiswa. Union sendiri yang provide bagi pinjaman kepada students yang perlukan loans. Ya. Dan juga mereka, sebab mereka bebas, ada autonomy untuk buat apa-apa program yang diorang nak, dan ada duit juga to carry out the programs. Diorang buat program-program untuk melatih new union leaders,
untuk melatih wartawan dan editors untuk surat khabar dan majalah diorang, and program orientasi juga dikendalikan sepenuhnya oleh union. Di mana semua selalunya minggu orientasi ni, di hujung minggu orientasi semua students akan adakan satu perarakan solidarity, ya, to promote atau menerapkan dalam jiwa mahasiswa baru ni the concept of student unity. Dan diorang juga buat macam-macam program lah, pesta raya kebajikan lah, debat ekonomi, one of the debat ekonomi agak famous dekat UM, ya, invite banyak economists, ya, and intellectual datang berdebat tentang isu-isu ekonomi dalam kampus sendiri. Dan AMSU sebagai sebuah union agak popular dan selalu, ya, dijemput untuk menghadiri conference dan juga perjumpaan dengan union-union lain di seluruh dunia. Ini antara tempat-tempat yang pergi. Gambar-gambar ni aku dapat daripada koleksi ex-student activist yang aku sempat interview untuk projek ni. Afrika, Turki, Jerman, Rusia. So, AMSU bukan hanya terkenal dalam negara tapi terkenal di seluruh Asia dan juga dunia. Dan sebabkan kesemua mahasiswa UM adalah ahli AMSU, ahli union, dan sebabkan sepanjang tahun 60-an hanya ada satu universiti, ya, dekat Malaysia. Ya, universiti kedua ialah tahun 69, USM dekat Penang. Ya, disebabkan sepanjang tahun 60-an hanya ada satu universiti, jadi boleh dilihat AMSU dan juga UM jadi pusat utama gerakan mahasiswa di Malaysia sepanjang tahun 60-an. Adalah menjadi dasar AMSU untuk mempertahankan hak mahasiswa, menegakkan pemerintahan mahasiswa yang demokratik serta menggemblengkan tenaga untuk kepentingan negara. Simon Ali, salah seorang aktivis mahasiswa zaman itu juga. Kalau dekat peringkat kampus mereka satukan students melalui sebuah union, bagaimana dekat peringkat kebangsaan? Walaupun aku kata pada waktu itu hanya ada satu universiti, tapi dah wujud college-college pada masa yang sama. College Pertanian sekarang jadi UPM. College Teknik sekarang jadi UTM. UITM juga pun dah ada. Tapi kampus-kampus college lain ini jumlah mahasiswanya sikit saja berbanding dengan AMSU yang lebih besar. Jadi bagaimana nak satukan semua students dalam negara, ya, college-college yang berjauhan kan, tempat-tempat lain ini? Jawapannya format yang sama. Kalau dekat dalam kampus ada union campus, university union, dekat peringkat kebangsaan mereka tubuhkan apa yang dipanggil sebagai PKPM ataupun NUMS, Persatuan Kebangsaan Pelajar-Pelajar Malaysia ataupun National Union of Malaysian Students. The same format peringkat kebangsaan ditubuhkan pada tahun 1958. Jadi aku rasa itu satu advantage yang diorang ada zaman tu, ya. Bagaimana diorang capai student unity? Melalui sebuah union. And diorang tak payah nak fight untuk dapat hak dia untuk sebuah student union. Berbanding dengan sekarang, students tak ada hak untuk student union. This student union format dah tak ada dah dekat kampus-kampus sekarang. Mungkin aku boleh kongsikan later kenapa. Dan satu manifestasi, contoh, ya, bagaimana dah wujudnya student unity, perpaduan, ya, di kalangan mahasiswa. Kau boleh tengok daripada satu kes di mana 5 orang student telah dibuang daripada universiti oleh Vice Chancellor disebabkan isu ragging. Korang tahu ragging kan? Ragging memang satu budaya universiti yang dah wujud daripada awal-awal dululah, ya. Dan mungkin sampai sekarang masih berterusan. Tapi dulu ragging ni agak brutal lah. Korang boleh tanya lah mungkin your parents ataupun your uncles pasal ragging zaman itu. So 5 orang students kena tangkap isu ragging. Kalau benda ni berlaku sekarang, 5 orang kena buang pasal isu ragging, aku rasa students takkan kita nak defend orang yang buat ragging, betul tak? Ya. Tapi zaman tu agak berbeza. Seramai 1,000 orang students, and masa tu dekat kampus ada 1,000 lebih je orang students. Out of that numbers, 1,000 orang students turun protes, membantah tindakan Vice Chancellor, membuang 5 orang ni. Dia rasa punishment terlalu harsh lah, terlalu keras, ya, sampai kena buang. Boleh nampak ni, Vice Chancellor UM waktu tu jalan kat tengah-tengah students yang protes, berkabung dekat depan library, menuntut supaya Vice Chancellor tarik balik hukuman dia terhadap 5 orang students. Ya, ini satu contoh, aku rasa zaman awal manifestasi perpaduan yang dah wujud. Disebabkan bantahan daripada students, akhirnya Vice Chancellor terpaksa tarik balik, ya, keputusan dia untuk buang 5 orang students. So, bila solidarity dah mula wujud, ya, pada tahun-tahun awal, walaupun belum wujud lagi sebuah gerakan di KJM pada waktu itu. Tahun 1963, ya, Semenanjung Malaya, Sarawak, North Borneo ataupun Sabah dan juga Singapura bergabung untuk tubuhkan
Persekutuan Malaysia, Federation of Malaysia, ya, negara kita sekarang. Yang penting pasal peristiwa ni ialah kemasukan Singapura. Ya, kenapa? Sebab kemasukan Singapura aku rasa bagi perangsang kepada mahasiswa dekat Semenanjung, dekat KL. Sebab apa? Sebab ingat lagi aku cakap, UM ditubuhkan dekat Singapura tahun 49, KL 10 tahun kemudian. Jadi mereka ada 10 tahun head start. Ya. By that time, gerakan mahasiswa dekat UM dah bangkit dah. Dan jauh lebih radikal, especially dekat dua universiti. University of Singapore, the old University Malaya dah tukar nama, University of Singapore, dan juga Universiti Nanyang. Dua universiti ini memang terkenal dengan aktivisme dan radikalisme mahasiswa dia. Jadi sebab Singapura dah bersama kita kan, join untuk tubuhkan Malaysia, kerajaan dekat KL, bawah tungku agak bimbang. Ya. Student-student yang radikal daripada Singapura ni akan mempengaruhi students dekat KL. Jadi apa solution that they come up with? Pada tahun 64, kerajaan telah meminda Akta Keselamatan Dalam Negeri, ISA, untuk selitkan satu subsection baru yang dipanggil Suitability Certificate ataupun Sijil Kelayakan, yang memaksa semua pelajar yang nak masuk universiti, nak masuk UM, perlu ditapis lebih dahulu, perlu ditapis oleh Special Branch. Maknanya dia akan pastikan tak ada anase-anase radikal ataupun aktivis yang masuk UM. This was introduced in 64, bawah ISA. Apa komen student pada zaman tu? Dia kata akta ini melanggar semangat autonomi universiti dan kebebasan akademik dan kebebasan berdiskusi dan berfikir yang sangat penting dalam misi ini. They revert back to these two concepts. Autonomi universiti, kebebasan akademik. Kenapa dia nampak sijil kelayakan akta ini melanggar dua benda ni? Autonomi universiti, when SB filter siapa yang boleh masuk atau tak boleh masuk, ini kerajaan dah campur tangan dalam pengambilan students. Ya. Kebebasan akademik, yalah, of course they will filter out students yang ada political punya pemikiran yang tak align dengan kerajaan punya lah. So the students were against this as a matter of principle. 500 orang students turun protes. Yang ini dia orang tengah bawa keranda, ya. Simbolik kematian autonomi universiti dan kebebasan akademik dengan wujudnya peraturan ataupun undang-undang baru ini, ya. Jadi isu ini menyebabkan mahasiswa pada zaman itu mula sedar bahawa perlunya mahasiswa bersatu untuk mempertahankan autonomi dan kebebasan dan hak yang mereka ada. Ya, jadi kita berlanjut, ya, daripada fasa student unity pergi ke fasa kedua gerakan mahasiswa, hak mahasiswa ataupun student rights. Kalau cabaran pertama ialah macam mana nak satukan student yang macam-macam ni dalam sebuah gerakan, cabaran kedua ialah bagaimana untuk mempertahankan hak dan autonomi yang mahasiswa dah ada dan bagaimana nak mengembangkan, ya, hak mahasiswa. Mahasiswa perlu berjuang untuk pertahankan hak yang sepatutnya kita miliki dalam universiti ini. Universiti tak boleh wujud tanpa mahasiswa. Pada tahun 1965 muncul satu cabaran baru untuk mahasiswa. Cabaran ini muncul dalam satu usul untuk oleh admin universiti untuk tubuhkan apa yang dipanggil the Dean of Students, Dekan Students. Ya. Korang semua tahu pasal badan hak ehwal pelajar dalam universiti tak? Ya. Badan hak ehwal pelajar yang sepatutnya fikir menjaga kebajikan mahasiswa dalam kampus lah. Usul ni serupa macam badan hak ehwal pelajar yang ada dalam setiap universiti dekat Malaysia sekarang. Dan sekarang aku rasa hampir tak ada student yang membantah kewujudan sebuah badan hak ehwal pelajar dalam kampus, betul tak? Ya. Tapi dulu, bila admin pertama kali cuba introduce, usulkan badan ini reaksi pelajar. Usul Dean of Students ini melanggar prinsip asas yang menjadi tulang belakang kerajaan mahasiswa. Mahasiswa bukan hanya sekadar penuntut, tetapi juga warga negara yang ada hak untuk tentukan nasib dia sendiri dan bertanggungjawab ke atas kebajikannya sendiri. Mahasiswa zaman tu menganggap kenapa perlu ada badan bukan students untuk menjaga kebajikan students. Students dah ada union, dah ada kerajaan mahasiswa sendiri. Untuk wujudkan satu badan yang lain, ini dah melanggar prinsip asas kerajaan mahasiswa yang ada autonomi untuk menjaga kebajikan dia sendiri. They don't need another body. So they protested. Ya.
1,300 orang students tanda tangan petition untuk membantah usul untuk tubuhkan satu badan hak ehwal pelajar untuk students. Students tak mahu, students rejected. Sebab dia orang anggap diri dia orang they were mature enough to handle their own affairs. They don't need another student affairs department to handle their affairs for them. So disebabkan bantahan yang besar daripada students, universiti tarik balik usul tu. Tak jadi tubuhkan badan HAP. Dan isu macam ni juga tingkatkan kesedaran mahasiswa tentang hak mereka. Bila-bila masa admin boleh perkenalkan satu dasar baru, satu peraturan baru yang can easily tarik balik ya hak dan autonomi yang dah wujud pada waktu itu. Dan mahasiswa mula sedar, walaupun mereka dah ada sebuah union, ya, AMSU, tapi the union is not bukan sebuah badan politik, bukan wadah politik. Ya, ia lebih bersifat kebajikan untuk menjaga student welfare, kebajikan mahasiswa. Tapi mahasiswa sedar mungkin kebanyakan isu-isu yang berbangkit ni boleh dianggap sebagai isu-isu politik. Mahasiswa mungkin perlu sebuah wadah politik, mungkin dalam bentuk sebuah kelab politik. Ya, tapi masalahnya kalau nak tubuhkan persatuan politik ataupun kelab politik dalam kampus, ada sekatan dia. Ya, pertama perlu dapat kelulusan daripada universiti, dan kedua perlu dapatkan kelulusan pendaftaran daripada Registrar of Societies Kerajaan Malaysia sebab dia sebuah persatuan politik. Jadi pada tahun 64, ya, mahasiswa zaman tu cuba tubuhkan kelab politik pertama dalam kampus UM, Pantai Forum. Dia hantar ya pendaftaran, surat pendaftarannya, malangnya ditolak. Ya. Tahun berikutnya, tahun 65, mereka cuba lagi sekali untuk tubuhkan sebuah kelab progresif. Malangnya pendaftaran sekali lagi ditolak. Tak apa, dia tak give up. Ya, tahun 66, sekali lagi, students zaman tu cuba tubuhkan sebuah platform yang dipanggil Forum Mahasiswa. Dapat atau tidak? Tak dapat juga. Pendaftaran ditolak juga. Year by year, ya, 3 tahun cuba. Ya. Walaupun 3 tahun ni mungkin different batch of students, right, untuk cuba tubuhkan kelab ni. Tapi tahun demi tahun, pendaftaran untuk sebuah kelab ataupun platform politik ditolak setiap tahun. Jadi mahasiswa mula fed up. Ya, dia nampak macam students ada hak untuk berpersatuan. You boleh tubuhkan kelab lain tapi kelab politik tak boleh. Jadi student waktu itu perlu fikirkan alternatif. Kena kreatif lah untuk fikirkan cara lain untuk mereka discuss. Ya, boleh discuss dan bicarakan isu-isu politik tanpa perlu tubuhkan kelab. Dan sebab itulah pada tahun 66, mahasiswa tubuhkan apa yang dipanggil sebagai Speaker's Corner ataupun sudut pidato. Ini sejarah penubuhan Speaker's Corner. Datang daripada mahasiswa sendiri disebabkan perlunya sebuah platform untuk diorang berbincang tentang isu-isu politik. Kalau nak buat secara formal melalui kelab tak boleh, buat secara informal. And that was the strategy. Dan bila aku research pasal sejarah sudut pidato, it will point to this one person, seorang mahasiswa sejarah tahun 2 bernama Ravi Raghavan yang boleh di acknowledge sebagai salah seorang pengasas sudut pidato. Gambar ini diambil pada hari sesi sudut pidato pertama yang dibuat pada bulan Mei tahun 1966, di mana salah seorang kawan Ravi Tilinaden dressed up sebagai Prometheus, ya, Tuhan Greek, ya, yang membebaskan diri dia daripada rantai Zeus, ya, sebagai simbolik lah. Mahasiswa akhirnya ada hak kebebasan untuk cakap pasal politik dekat Speaker's Corner. Ya. Dan lokasi yang dipilih oleh Ravi dan kawan-kawan dia ialah di luar pintu masuk perpustakaan UM pada tahun 60-an. Kalau kau pergi UM sekarang, pintu masuk ni dah jadi pintu belakang. Dia dah expand UM punya library, sekarang pintu masuk utama dekat belakang. But this was is still there kalau kau orang pergi. Kenapa dipilih lokasi ini? Sebab pada tahun 60-an, on weekends, students waktu tu tak ada benda lain nak buat. So kebanyakan students on Saturdays, they will go to the library yang lepak dekat library. So Ravi dengan rakan-rakan dia setiap hari Sabtu pagi, dia akan buat sesi sudut pidato lah, Speaker's Corner, pada pukul 10 pagi. Dan setahun kemudian, ya, okay, sebelum tu, Speaker's Corner mula-mula dia buat weekly lah, ya. Tapi macam aku katakan tadi, disebabkan tak ada platform lain untuk students yang minat politik untuk bercakap pasal politik, Speaker's Corner jadi makin popular.
Ya, jadi sehinggakan Speaker's Corner jadi platform utama, tempat utama untuk semua budak-budak student yang minat politik. This is tempat lepak diorang. Ya, dan sebab diorang konsisten, Ravi and his friends are consistent buat weekly, sehinggakan lama-kelamaan Speaker's Corner jadi popular. Setahun kemudian, Ravi and the friends kumpulkan duit RM150 untuk bina sebuah podium seperti yang ini. This is not the real podium lah, of course. Ya. This is a replica, a smaller scale replica. But you boleh nampak dalam gambar ni, that's the actual size of the podium. And students can go up. Yeah. Sebabkan ramai sangat orang kan. Kalau you on the floor, orang tak nampak. So they build the podium, collect duit sendiri. Yeah. Sebabkan popularity sudut pidato. And dekat atas pentas sudut pidato ni lah, siapa-siapa boleh naik dekat pentas. It's informal. Admin tak boleh sekat. Yeah, it's not like a club that they boleh stop the pendaftaran. A speaker's corner is just a space. And speaker's corner boleh wujud dekat mana-mana saja. Dan dekat pentas ni lah, yeah, macam aku katakan tadi, platform, tempat di mana semua student seminar politik berjumpa dan bertemu. Dan di situlah mereka bincangkan macam-macam isu. Yeah, daripada isu-isu international macam isu perang Vietnam, isu apartheid dekat South Africa, dan juga isu-isu tempatan seperti isu kemiskinan luar bandar, ya, isu-isu macam ISA, tahanan tanpa bicara, dan juga macam-macam isu dan ideologi dan juga agama. There were no censorship. Free speech existed, ya, dalam negara ni. And it was located dekat dalam UM, dekat sudut pidato. Sudut pidato akan terus berdiri sebagai simbol kebebasan bersuara dan berekspresi, tak kira sama ada demokrasi masih hidup ataupun mati dalam negara ini. Di sinilah obor kebebasan akan terus menyala selamanya. So kalau dekat luar bilik kuliah, mahasiswa dah buat satu platform, ya, di mana mahasiswa bebas untuk bincangkan isu-isu politik, dekat dalam bilik kuliah pula, mahasiswa mula organise macam-macam forum. Forum pasal isu-isu politik, isu-isu sosial, isu-isu ekonomi. Forum-forum, melalui forum-forum dan juga sesi-sesi Speaker's Corner yang dijalankan membangkitkan kesedaran mahasiswa, membangkitkan kesedaran politik mahasiswa dan juga budaya diskusi dan budaya intelektual. Ya. Of course, berlaku percanggahan, perbezaan pendapat. Tetapi perbezaan itu, pergaduhan itu hanya pergaduhan dari sudut verbal saja. Ya. So the students were trained, ya, to answer back, to justify, ya, pandangan, perspektif yang diorang bawa secara rasional, ya. Dan antara macam-macam forum yang diorang organise dekat dalam kampus, forum yang paling popular ialah forum politik. Ini gambar daripada salah satu forum politik yang dibuat dekat UM. Tengok berapa ramai students, penuh dewan itu. Dan ini tipikal dekat UM, dalam satu minggu beberapa forum diorang akan buat, ya. Berbeza mungkin, budaya ni agak, aku rasa dah hilang. Kalau buat forum politik dalam universiti kampus sekarang, tak ada, it's the opposite. Tak ramai students akan datang and join. Dan waktu tu, students bebas, ya, untuk organise forum tanpa perlu minta izin daripada admin ke, badan HEP ke, dan diorang bebas untuk panggil sesiapa saja yang diorang nak panggil. Ya. Jadi mereka boleh panggil ahli-ahli politik dalam kerajaan seperti Mahathir, Musa Hitam dan juga Kir Johari, Menteri Pelajaran. Tapi diorang juga bebas untuk panggil ahli-ahli politik pembangkang macam MK Rajkumar, Tan Chee Koon daripada Parti Buruh, Devan Nair dan Lim Kit Siang. Ini Lim Kit Siang masa muda. Pernah juga, ya, jadi panelis untuk forum-forum mahasiswa pada era tu. Syed Hussein Ali daripada Parti Rakyat, Lee Kuan Yew, Presiden Singapura juga pernah jadi panel dalam forum UM. P. Ramlee juga, ya, pernah hadiri UM untuk bincangkan pasal isu-isu seni dan sastra. Daripada banyak-banyak isu yang dibangkitkan dalam forum-forum dan juga sesi-sesi sudut pidato yang diorganise oleh students, ada satu isu yang selalu asyik bangkit, ya, pada pertengahan tahun 60-an. Dan isu itu ialah isu perang Vietnam. Most of us grew up thinking that the United States was a great and humble nation that only involved itself in the affairs of other countries reluctantly and as a last and final resort. But now the war in Vietnam has provided the... Most of us grew up thinking that the United States was a great and humble nation
that only involved itself in the affairs of other countries reluctantly and as a last and final resort. But now the war in Vietnam has provided the incredibly sharp razor that has finally separated thousands and thousands of people from their illusions about the morality and integrity of this country's purposes internationally. Perang Vietnam mainkan peranan yang penting ya untuk mewujudkan satu gerakan protes ya yang bermula dekat kampus-kampus dekat seluruh US ya untuk membantah perang Vietnam. Dan protes ini, gelombang ini mula merebak ke kampus-kampus lain ya, mahasiswa di kampus-kampus di London, Paris, Berlin, Rome, Sydney mula muncul gerakan-gerakan protes di kampus-kampus dan gelombang student protest ini mula merebak ke seluruh dunia dan mula sampai juga ke KL. Dan pada bulan Julai tahun 66 ya, selepas satu sesi Speaker's Corner untuk membantah perang Vietnam, pengeboman yang berlaku dekat Vietnam pada waktu itu ya, segelintir pelajar yang hadir yang berada dekat situ ya, telah buat keputusan untuk buat sesuatu, untuk turun protes. Dan ini penting ya, ini satu lagi fungsi sudut pidato ya. Sudut pidato ni selepas penubuhannya, dia menjadi tapak utama untuk student protest. Selepas penubuhan sudut pidato, kebanyakan protes dalam kampus akan bermula dekat satu tempat aja, di sudut pidato. Sebab di situlah students dapat tahu tentang isu-isu semasa, apa yang berlaku, dan dekat situ juga students will agitate other students ya to take action. And this is ini satu example ya, bermula dengan pidato tentang condemning ya, isu pengeboman dekat Vietnam. The student decided untuk turun protes. And ke mana dia orang pergi? Dia orang bawa skuter dia orang keluar dan pergi protes dekat US Embassy pada tahun 1966. Dan aku rasa protes ni agak penting ya. Sebab sebelum tu ya, students organize banyak protes ya. Tapi kebanyakan protes were confined to isu dalaman. Students issue ya, dengan protes ini ya dekat luar US Embassy ya, ianya satu titik tolak permulaan student protest dekat UM, di mana students keluar kampus untuk protes ya, on isu yang bukan isu student, bukan isu dalaman. Dan selepas protes ini, students mula bangkitkan semula isu sijil kelayakan yang aku katakan tadi ya, yang diperkenalkan oleh kerajaan pada tahun 65 ya. Dan students mula merancang, mungkin students patut bangun untuk protes ya, dan lakukan sesuatu, organize something to protest against the government yang introduce sijil kelayakan ini. Tapi pada convocation tahun itu, Tunku Abdul Rahman ya, pada waktu itu dia Perdana Menteri, tapi dia juga Chancellor UM. Semasa majlis convocation, Tunku keluarkan amaran kepada students UM. Apa dia kata? Dia kata, segelintir mahasiswa sudah mula berlagak macam parti politik menentang kerajaan. Mahasiswa bebas untuk berdiskusi dan berdebat tentang hal-hal politik, tapi jangan nak berangan fikir mereka boleh beri tekanan kepada kerajaan. Dan ini aku rasa bersangkut paut dengan mahasiswa yang makin vokal pada waktu itu, especially vokal terhadap dasar kerajaan dan undang-undang kerajaan, sijil kelayakan ni. Sebab mahasiswa waktu itu merancang untuk adakan protes yang besar ya. So in response, ini komen Tunku. Dan students pada itu dah merancang untuk adakan siri-siri forum ya, pasal sijil kelayakan. Selepas ucapan Tunku ni, admin UM perkenalkan satu peraturan baru yang melarang ahli-ahli politik, MPs, ahli parlimen untuk jadi ahli panel dalam forum UM. Forum yang diorganize oleh students. Ya.
wujud lagi satu sekatan lah, ya, untuk students. Of course, students tak puas hati. Mana diorang pergi? Diorang pergi sudut pidato. The next day, 800 orang students turun untuk protest, to condemn, untuk bantah, ya, cadangan daripada admin ni untuk sekat students daripada inviting ahli-ahli politik dan MPs dalam forum-forum diorang. There's a newspaper report, ya, pasal perhimpunan ini. Dan salah seorang, ya, masa sesi sudut pidato, sudut protes dekat sudut pidato ni, salah seorang students, ya, bangkit dekat speaker corner dan kata, peraturan ini adalah satu percubaan pihak universiti untuk mengawal pemikiran mahasiswa. Kalau kita tak bertindak sekarang, satu hari nanti mahasiswa akan dikawal sepenuhnya oleh pihak pentadbiran. Sekarang dah terlambatlah, aku rasa. Tapi mahasiswa waktu tu ingkar, ya, tak dengar arahan daripada admin, ya, and in defiance juga, ya, terhadap amaran daripada tungku. So they went ahead and plan diorang punya protest. And you know what they did? So leading up to the protest, they organize macam-macam forum, macam-macam sesi sudut pidato, ya, to educate the students about the issue and to mobilize students untuk turun, ya. And the issue yang dibangkitkan ialah issue autonomy, ya. And they pilih satu tarikh and they ajak students boycott your classes and turun protest untuk bantah sijil kelayakan. And they call their protest sebagai protest untuk membantah sijil kelayakan. Mereka organize apa yang dipanggil sebagai Hari Autonomi tahun 66. Specifically to protest against sijil kelayakan. They ask semua student untuk turun and boycott their classes. And that's what students did. Tahu berapa ramai orang student turun? Dekat universiti waktu itu ada 3,500 orang students, total students, ya. Daripada 3,500 orang students, 2,500 orang students turun protest. Boycott their classes, gathered at speaker's corner and march around campus, chanting, ya, slogans mempertahankan autonomi universiti dan kebebasan akademik. That is 70% of the students population dekat UM turun protest. Sekarang dekat UM berapa? Dekat universiti sekarang berapa ramai students? 10,000, 20,000, 30,000. Imagine 70% out of that number turun protest. That is what happened masa itu. Ya, they march around campus. And then at that time, Dewan Tunku Chancellor dah ditubuhkan. Diorang masuk campus. Ya, ada surat khabar, report. Around about 2,000 placard carrying, slogan chanting, University of Malaya students this morning march around campus for an hour in protest against the Higher Education Suitability Certificate. So kesedaran mahasiswa, ya, kesedaran politik mahasiswa pada waktu itu, ya, across sudah mula bangkit dan meningkat. Dan mahasiswa waktu itu dah mula sedar tak cukup untuk diorang just duduk diam, ya. They need to do something. They need to take action, ya. So this is one of the action yang disorganized oleh AMSU sendiri. The student unions, ya, the student union AMSU was the one yang organize protest Hari Autonomi. Tapi AMSU perlu pertahankan peranan kita sebagai satu-satunya benteng pertahanan utama autonomi universiti. Kejayaan Hari Autonomi harus menjadi sumber inspirasi buat generasi baru yang bakal memikul tanggungjawab ini. Presiden AMSU tahun 65-66. Tapi walaupun Hari Autonomi ini berjaya, ya, dijalankan, ya, the protest was successful, tapi berlaku sedikit konflik dan keretakan dalam perpaduan mahasiswa disebabkan isu ini, ya. Konflik itu datang, ya, antara AMSU, pemimpin AMSU dan juga pemimpin Persatuan Bahasa Melayu, Universiti Malaya. Macam aku katakan tadi, ya, Universiti Malaya ni sepanjang tahun 60-an dikendalikan sepenuhnya dalam bahasa Inggeris, ya. Jadi kebanyakan students yang berjaya masuk universiti dan masa ni sebelum wujud sistem kuota. Jadi kemasukan universiti sepenuhnya berdasarkan merit dan tak ada campur tangan daripada pemerintah atau kerajaan. So tak ada sistem kuota. Ya, jadi disebabkan medium of instruction dalam bahasa Inggeris, kebanyakan students yang masuk universiti sepanjang tahun 60-an adalah mereka yang dapat pendidikan Inggeris dekat sekolah menengah. Kebanyakan sekolah Inggeris pada zaman itu terletak di bandar. Kebanyakan orang yang tinggal di bandar ialah orang yang bukan Melayu. Kebanyakan Melayu masih tinggal di kawasan pedalaman dan kawasan kampung di mana hanya ada sekolah Melayu. Jadi populasi kampus pada tahun 60-an, hampir sepanjang tahun 60-an,
dalam 60-70% students adalah bukan Melayu dan Melayu adalah minority dalam kampus UM sepanjang tahun 60-an. Ya. Jadi Persatuan Mesir Melayu pada waktu itu adalah persatuan yang dilihat sebagai persatuan untuk student-student Melayu. Student-student yang nasionalis Melayu. Ya. Dan mereka membantah tindakan AMSU yang mereka lihat dipimpin oleh aktivis-aktivis bukan Melayu yang bersifat mengambil pendirian menentang kerajaan, melancarkan protes menentang sejarah kelayakan. Walaupun Persatuan Mesir Melayu, principally mereka bersetuju dengan prinsip academic freedom, bersetuju dengan prinsip kebebasan akademik, tapi mereka tak bersetuju dengan tindakan mengadakan boikot dan bantahan protes yang dilihat, yang mereka lihat sebagai anti kerajaan. Jadi berlaku sedikit perselisihan atas dasar perkauman. Tapi pada tahun awal 60-an tu, isu tu tak jadi isu besar. Sebahagiannya sebab populasi students Melayu dah lah sikit dan anggota PBMUM ni lagilah sikit. Ya. Jadi PBMUM pada waktu itu tidak terlalu besar dan tidak terlalu berpengaruh lah. Ya. Jadi isu ni tak jadi isu yang besar. Tapi dah mula muncul isu perkauman dalam kampus selepas isu Hari Autonomi. Jadi aku dah kongsi ya pasal peringkat perpaduan mahasiswa, peringkat hak mahasiswa, student rights ya. Dan selepas ya itu mahasiswa mula masuk ke peringkat ketiga, peringkat yang aku panggil sebagai kuasa mahasiswa ataupun hak mahasiswa. Dan bagi aku tahun 67 adalah tahun di mana mula muncul ya kebangkitan, ya era kebangkitan gerakan mahasiswa, gelombang the first wave of the student movement in dalam negara ini berlaku pada tahun 1967, 10 tahun selepas Malaya merdeka. Sepuluh tahun, satu masa singkat bagi sejarah sesuatu bangsa. Dan bila bangsa itu pula baru merdeka seperti Malaysia, 10 tahun yang pertama itu adalah tahun-tahun dugaan, penuh kejayaan, adakalanya kegagalan, penuh rancangan dan perlaksanaannya, dan juga nikmat kemajuan. Kuala Lumpur, ibu negara Malaysia, berasal dari Pekan Lombong 100 tahun yang lalu, kini berkembang jadi sebuah bandaraya dan terus berkembang. Malaysia lahir selepas banyak jirannya merdeka. Hari ini dalam ulang tahunnya yang ke-10, ianya boleh menoleh ke belakang, bukan dengan perasaan geram dan marah, tetapi bersyukur atas kemajuan 10 tahun. Dalam tahun 1962, Universiti Malaya ditubuhkan. Dimula dengan beberapa ratus penuntut, hari ini bilangannya meningkat jadi 5,000. Universiti itu juga memberi kemudahan bagi penuntut-penuntut asing. Hari ini, kebanyakan ibu bapa dapat menghantar anak-anaknya ke maktab dan universiti. Bagi yang kurang mampu, ada pula biasiswa dari kerajaan, badan-badan berkanun dan syarikat-syarikat. Jadi tahun 67 bagi aku kenapa boleh muncul kebangkitan student pada tahun 67 ya. 10 tahun selepas merdeka ya. Walaupun dengan segala kemajuan ya yang dikatakan telah dicapai ya, tapi di kalangan rakyat, especially di kalangan mahasiswa boleh nampak kan, masih ramai rakyat yang miskin. Ya. Ketidakadilan dan ketidaksamarataan masih wujud. Ya. Isu kaum masih tak diselesaikan. National unity masih tak tercapai. Jadi kalau tahun-tahun awal dulu students optimis dan meletakkan kepercayaan kepada pemerintah, 10 tahun kemudian ya dengan perubahan yang sedikit, walaupun negara kaya tapi kemakmuran itu dia tak nampak capai kepada rakyat, especially rakyat yang memerlukan. Ya, jadi mahasiswa mula muncul perasaan geram dan marah di kalangan mahasiswa. Ya, kepercayaan yang dulu diletakkan, optimisme yang diletakkan terhadap pemerintah itu dah hilang. Ya, dan satu lagi faktor ya yang membolehkan muncul sebuah gerakan ialah jumlah bilangan mahasiswa. Tahun-tahun awal 300 orang students, 1,000 orang students, 2,000,
tak cukup critical mass untuk diorang bangunkan gerakan. Pada tahun 67, seperti video itu kata, jumlah mahasiswa dah meningkat jadi 5,000. Jadi jumlah, ya, bilangan pelajar juga adalah satu faktor yang membolehkan wujud, ya, untuk mahasiswa menubuhkan sebuah gerakan, wujud satu critical mass, ya. Dan juga faktor penting juga ialah mula muncul aktivis ataupun student, pemimpin mahasiswa yang lebih berjiwa aktivis dan juga lebih berjiwa radikal. Ya. Dan juga tahun 67, AMSU yang berubah menjadi sebuah badan yang pada awalnya hanya bersifat menjaga kebajikan mahasiswa, bertukar menjadi sebuah badan yang lebih bersifat politikal. Mahasiswa merasa disekat dari ekspresi politik sebab kelab-kelab politik tidak dibenarkan berfungsi dalam universiti. Oleh sebab itu, mahasiswa terpaksa gunakan AMSU sebagai wadah politik mereka. Ini komen daripada seorang salah seorang pensyarah dekat UM waktu itu yang melihat trend, ya, di mana AMSU, the union, berubah menjadi lebih political pada tahun itu. Dan seperti aku katakan tadi, telah mula muncul mahasiswa yang lebih berjiwa aktivis untuk memimpin AMSU. Ya, dan daripada ramai aktivis pada zaman itu, ya, daripada temu bual dari sejak aku buat, ada dua students lah yang mainkan peranan yang agak key lah, penting lah, ya. Dan dua student aktivis ni ialah seorang budak KL nama Kong Kim Hung, jurusan ekonomi, yang dipilih, ya, dan dilantik jadi timbalan Presiden AMSU, dan seorang budak Batu Pahat, ya, bernama Syed Hamid Ali, jurusan sastra, yang dipilih untuk jadi setiausaha agung AMSU pada tahun 1967. Dan dua orang aktivis ni antara aktivis zaman itu yang lebih berjiwa radikal, yang mainkan peranan juga untuk menjadikan AMSU sebuah platform yang lebih political. Ya, tapi advantage aktivis, student aktivis ni ialah bila diorang masuk UM, ya, mereka hanya tradisi yang dah dimulakan oleh student-student yang sebelumnya disampaikan oleh kepada mereka. Ya, tradisi student unity disampaikan melalui the union dan perarakan solidarity, ya, yang dilalui oleh mereka semasa minggu orientasi, ya, menerapkan, ya, dalam pemikiran mereka tentang pentingnya mahasiswa untuk bersatu. Dan student dah dilatih untuk berdemonstrasi juga, ya, melalui hari autonomy yang diorganize oleh union pada zaman itu, dan diterapkan betapa pentingnya mahasiswa perlu untuk pertahankan autonomy universiti dan kebebasan akademik. Ya, mahasiswa adalah binting pertahanan utama kedua-dua konsep ini. Dan juga diterapkan, ya, mahasiswa untuk budaya berdiskusi dan budaya intelektual, ya, dan budaya mengekspresikan pandangan mereka melalui sesi sudut pidato. Dan juga diterapkan budaya kebebasan informasi dan media melalui akhbar dan surat khabar dan juga majalah yang diterbitkan, ya, yang banyak melaporkan tentang isu-isu semasa, meningkatkan kesedaran mahasiswa macam Hamid dengan Kong yang masuk belajar pada waktu itu. Dan juga melalui forum-forum yang dianjurkan hampir setiap minggu. Dan budaya demokrasi kampus, ya, dan autonomi mahasiswa melalui Students Union dan pilihan raya kampus yang dibuat. So students macam Hamid dengan Kong, tahun 2, diorang masuk UM tahun 66. Ya. Tahun 67, diorang bertanding dalam pilihan raya kampus dan menang dan dipilih untuk menerajui AMSU. Dan mereka mainkan peranan penting, ya, dalam mengubah pendirian politik AMSU. Dan juga tahun 67 menyaksikan perubahan dalam Persatuan Bangsa Melayu. Kalau tahun-tahun awalnya Persatuan Bangsa Melayu hanya mengambil kisah pasal isu-isu berkenaan dengan bahasa, isu-isu pasal dengan sastra. Tapi mulai tahun 67, ya, dengan pelantikan seorang aktivis masyarakat yang bernama Sanisi Osman, ya, seorang mahasiswa pada waktu itu juga, ya, mainkan peranan untuk mengubah hala tuju PBMEM, ya, daripada pasal isu-isu bahasa dan sastra saja kepada membawa isu-isu perjuangan rakyat. Terlebih lagi perjuangan rakyat miskin di luar bandar. Sebagai contohnya, pada tahun 67 PBMUM bertanggungjawab untuk menganjurkan sebuah simposium untuk mengkaji masalah-masalah penduduk luar bandar. Ini bukan datang daripada kerajaan, datang daripada universiti, datang daripada student sendiri. Persatuan Bangsa Melayu yang menganjurkan simposium ini memanggil, ya,
penyelidik untuk membentangkan kertas-kertas kerja yang untuk pertama kali mengkaji masalah-masalah poverty. And it was dalam simposium inilah, dalam satu kertas kerja yang dibentangkan oleh mahasiswa sendiri, mula bangkit slogan ya yang terkenal pada zaman itu, mahasiswa juri bicara rakyat. Tak cukup untuk mahasiswa hanya masuk universiti untuk belajar, untuk study, untuk fikir pasal masa depan dia sendiri, tapi mereka perlu menyumbang kembali kepada masyarakat, kepada rakyat. Dan isu, antara isu paling besar pada tahun 67 ialah isu peneroka bandar, isu petani miskin, ya, isu Hamid Tuah. Hamid Tuah adalah seorang pemimpin 500 orang petani miskin dekat Selangor yang tak ada tanah. Ya. Dan ini isu yang agak meluas di negara pada waktu itu. So apa yang diorang buat? Ya. Hamid dan juga pengikut-pengikut dia, 500 orang petani, meneroka kawasan hutan. Dia orang tubuhkan bina rumah untuk petani-petani miskin ni dan mula bercucuk tanam di kawasan tersebut. Ya, kawasan itu terletak dekat Teluk Gong berhampiran dengan Kelang, Selangor. Dan kerajaan Selangor tak happy lah, ya, yang Hamid Tuah dengan pengikutnya buat benda ni, ya, sebab bagi mereka, mereka ni hanya setinggan yang menumpang di tanah yang bukan milik diorang, ya. Jadi kerajaan Selangor keluarkan perintah menyuruh Hamid Tuah dengan 500 ni keluar daripada tanah tu, kawasan tu. Tapi Hamid Tuah kata kan, diorang ni miskin, tak ada tempat lain diorang nak pergi, ya, kalau diorang kosong kan mana diorang nak pergi, 500 orang, ya. Jadi selagi kerajaan Selangor tak bagi alternatif tempat lain untuk diorang pergi, diorang takkan berpindah. Kerajaan Selangor bagi amaran terakhir, berpindah atau mereka akan ambil tindakan. Hamid Tuah sekali lagi kata mereka takkan berpindah sebab mereka tak ada tempat lain nak pergi. Akhirnya kerajaan Selangor menghantar polis untuk masuk ke kampung Teluk Gong, tangkap Hamid Tuah, tangkap pemimpin-pemimpin lain dan bertindak merobohkan semua rumah-rumah petani miskin ni dan hancurkan semua tanaman-tanaman diorang. Dan ada students, ya, Hamid dengan Kong, ya, waktu tu dah memimpin AMSU, dapat tahu pasal isu ni. Diorang pergi Teluk Gong, tak jauh sangat kan untuk pergi. So they went and diorang nampak sendiri apa yang berlaku. And sekarang kalau kita nak sampaikan, ya, breaking news, kita ada Twitter dengan Instagram dengan Facebook kan, ya. Back then diorang tak ada semua tu. Tapi diorang ada Speaker's Corner. So Speaker's Corner was their Facebook, was their Twitter. So the students yang pergi Teluk Gong, they went back, ya, on campus, pergi Speaker's Corner and bagi tahu students. And by that time, ya, ini satu culture juga. Ini yang dikongsi dengan aku, ya. The Speaker's Corner terletak dekat depan library, ya. And dekat opposite the library are all the bangunan-bangunan faculty. So kalau ada students berkumpul dekat Speaker's Corner, the students daripada tingkat dah boleh nampak ada students berkumpul. You know what they'll do? Diorang akan punting kelas terus pergi turun Speaker's Corner. Ya, itu memang typical lah, ya. So if someone started something, student semua akan berkumpul. So on that day, Hamid dengan Kong, they went to Speaker's Corner, ya, and they told the students apa yang diorang nampak. Ya, penindasan yang dilakukan terhadap Hamid Tuah. The students dekat situ, of course, marah, tak puas hati, ya. And diorang mula protes, ya. Menuntut, menyeru kerajaan Selangor untuk bebaskan Hamid Tuah. And you know what they did? Daripada Speaker's Corner KL, diorang berpindah ke depan ibu pejabat bangunan kerajaan Selangor. Pada waktu itu, ibu pejabat bangunan Selangor terletak dekat KL. KL masih dalam Selangor, masa itu belum jadi federal territory lagi. Ya. Dan bangunan ibu pejabat Selangor terletak dekat bangunan Sultan Abdul Samad depan Dataran Merdeka. The students gathered there and organised a Speaker's Corner session dekat depan bangunan Sultan Abdul Samad, dekat depan Dataran Merdeka. They block the traffic. Polis terpaksa tutup jalan sebab the students were protesting and organising a Speaker's Corner session right out there, ya, condemning ke kerajaan Selangor, tindakan dia terhadap petani miskin dan menuntut supaya Hamid Tuah dibebaskan. Dan Kong Kim Hung and Syed Hamid Ali were sent as delegates untuk berjumpa dengan sekretariat, menyampaikan bantahan mereka dan tuntutan mereka supaya kerajaan bebaskan Hamid Tuah. Dan keesokan hari dia, the students, ya, menjemput isteri Hamid Tuah untuk datang masuk kampus, ya,
untuk berkongsi masalah dan nasib petani miskin dekat Kelogong dengan student-student lain. So ini speaker seorang, lebih nampak ada stage tak? Nampak ada pentas. So the isteri Hamid tu, yeah, she's sitting right here and sharing dengan students. Yeah. Hundreds of students datang turun yeah, untuk dengar sendiri yeah, dengan daripada mulut isteri Hamid Tua ya, bercerita tentang nasib rakyat miskin, petani miskin dekat Telogong. The students even organise an exhibition ya, to educate, untuk raise student lainnya awareness tentang nasib masyarakat dekat Telogong. And it was the students that yang pertama sekali bangkitkan isu ni ya, to raise this issue sampai ke peringkat nasional. Sehingga kan kan lecturers terpaksa mengikut students ya, kaki tangan akademik, dan lecturers juga hantar satu surat ya kepada media dan menyokong student-student yang protes dan juga demanding kerajaan Selangor untuk bebaskan Hamid Tua. So the lecturers were behind the students, were following the students main example back then. Jadi students ya pada zaman itu telah mengubah ya, melihat ya peranan dia ya, bukan hanya untuk kisah pasal diri mereka sendiri ya, tapi mereka mula ya merealisasikan slogan ini ya, mahasiswa punya peranan untuk jadi juri bicara rakyat ya, meningkat mereka, kesedaran mereka mula meningkat ya tentang masalah dalam negara ya, dan bagaimana mereka boleh memainkan peranan ya untuk membangkitkan isu-isu ini. Dan pada tahun 67 juga, tradisi Hari Autonomi diteruskan. Seperti tahun sebelumnya, ya, AMSU menyeru semua students untuk boikot kuliah dan turun protes untuk membantah sijil kelayakan yang masih lagi dipaksa terhadap semua students. Ya. Kerajaan masih tak dengar lagi kan. Jadi mahasiswa terpaksa teruskan bantahan mereka. Dipilih satu tarikh, diorganize macam-macam forum dan sesi-sesi sudut pidato untuk mobilize students untuk turun. Dan kau tahu apa responnya, apa reaksinya? Vice Chancellor UM pada waktu itu terpaksa declare Hari Autonomi sebagai hari cuti. Sebab dia pun nak save face lah, kan? Malu lah kalau again students tak pergi kuliah. Habiskan masa semua orang aja. So untuk save face, ya yeah, just declare Hari Autonomi cuti. Ini salah satu aku rasa sukses student movement pada waktu itu. Dan pada tahun 67, more than 3,000 students turun. Hari Autonomi bawa keranda yang kali ini siap dengan memorandum yang dah disediakan untuk dihantar kepada pemerintah supaya mereka mendengar tuntutan mahasiswa yang tak mahu sijil kelayakan dalam untuk mempertahankan kebebasan akademik dan autonomi yang sepatutnya milik mereka. Dan disebabkan tekanan dan bantahan daripada students ni, akhirnya kerajaan terpaksa akur. Ya, dan tahun 67, kerajaan ambil keputusan untuk menangguhkan, suspended the suitability certificate. 2 years later, they completely took it out. Dimasukkan terus. Jadi sekarang dah bawah ISA, dah tak ada section ni. Terima kasih kepada gerakan mahasiswa zaman tu yang berjuang, melawan dan menang. Sekarang, students tak perlu lagi diinterview oleh special branch sebelum nak masuk universiti. Tak ada lagi tapisan tu. Disebabkan perjuangan mahasiswa. Dan kalau tahun-tahun sebelumnya, percubaan mahasiswa untuk tubuhkan sebuah platform, klub ataupun wadah politik dalam kampus asyik ditolak. Tahun 67, akhirnya mereka berjaya tubuhkan klub politik pertama dalam kampus, Klub Sosialis Universiti Malaya. Diinspirasi daripada Klub Sosialis Universiti Malaya di Singapura, aktivis-aktivis mahasiswa seperti Kong, Hamid dan kawan-kawannya pada bulan Disember 67 telah berjaya mendaftarkan Kelab Sosialis di UM. Dan aku rasa Kelab Sosialis memainkan peranan penting selepas menubuhannya, sebab mulai dari hari itu ya, kebanyakan aktivis-aktivis utama yang memimpin UM AMSU, kebanyakannya datang dari Kelab Sosialis. Kebanyakannya adalah members Kelab Sosialis. Dan kita perlu ingat kenapa dia nak rubuhkan Kelab Sosialis ya. Zaman itu ideologi sosialisme masih relevan, especially sebagai alternatif ya untuk dunia-dunia ketiga. Dan zaman tu mamak ni agak popular lah dan agak cool lah kan, kalau kau jadi kau seorang sosialis kan, dan leftist
you're seen as a quite cool lah. Yeah. So Club Socialist ni agak popular dalam kampus. Dan perlu ingat ya, kebangkitan student dekat UM, dekat Malaysia ni kan, bukannya terpencil, tapi ianya sebahagian daripada gelombang kebangkitan gerakan mahasiswa di seluruh dunia yang boleh dilihat sampai ke puncak di kota Paris pada bulan Mei 68, di mana ya bermula dengan student protest ya, telah membangkitkan ya, menyusun satu gerakan ya yang diikut serta oleh gerakan buruh yang melancarkan general strike sehingga hampir menjatuhkan kerajaan de Gaulle dekat Perancis pada waktu itu, bermula dengan student protest, gerakan protest. Jadi video ini adalah antara peristiwa-peristiwa pertempuran antara polis dengan demonstrasi mahasiswa, di mana polis sentiasa terpaksa baling tear gas untuk menyuraikan student. Dan dekat Malaysia juga, students UM pertama kali dapat rasa tear gas pada tahun 68, pada bulan Ogos ya, selepas berita pencerobohan Rusia terhadap Czechoslovakia, 100 orang students UM ambil keputusan ya, bermula dengan sudut pidato, sekali lagi mereka ambil keputusan untuk utarakan bantahan mereka terhadap pencerobohan Rusia. Mereka berkumpul dekat Russian Embassy, merancang untuk protes dekat Russian Embassy. Sampai Russian Embassy, polis dah tunggu, FRU ya, dah tunggu dekat Russian Embassy. Sampai ya students, polis baling tear gas untuk leraikan students. Ramai yang baru sampai dengan skuter dia, polis dah baling tear gas lah. Tak sempat join protes pun. Ya. So dilaporkan ada dalam 100-150 orang students yang join protes ni. Tapi ramai yang tak sempat sampai dan juga ramai yang terpaksa bersurai. Ya. Sebabkan tear gas. Of course, student-student yang ada dekat situ, balik kat student pidato dan komplain lah. Beritahu kawan-kawan dia, kita try tak protes dekat Russian Embassy, FRU dah datang baling tear gas kan. And you know apa reaksi students and union pada waktu tu. You remember eh? Hanya 100 orang students je yang pergi turun protes. Dekat UM waktu tu ada berapa ribu orang students, 5,000, 6,000 orang students. Only 100 je yang pergi. Yeah? So it's not a popular issue, bukan a popular issue. Yeah? Tapi disebabkan budaya solidarity, yeah, keesokan harinya, 1,500 ke 2,000 orang students turun protes untuk membantah tindakan polis terhadap kawan dia yang kena sekat tu. Ya. This is Kong Kim Hung. Ya, dia AMSU-nya vice president was leading the protest daripada dataran Merdeka untuk pergi ke depan pejabat Home Ministry Tun Razak waktu tu. These are photos yang aku dapat ya daripada people, the students, activists that were there. Look at that. So they occupied ya pekarangan luar pejabat Menteri Dalam Negeri tu dengan demonstrasi pelakat yang kata condemning ya police brutality, tindakan yang dikenakan terhadap 100 student sebelumnya. So yeah, imagine that. The other students maybe tak kisah pun pasal isu Russia, or maybe dia tak setuju dengan protes tu, but they will defend ya dia orang punya kawan, dia orang punya right untuk turun protes. They will be there in solidarity ya to defend dia kawan punya right to protest, because by that time there was this already dah wujud satu this budaya protest. It is the student punya right untuk bersuara, untuk protest, untuk membantah, dan kerajaan tak patut menyekat kebebasan mahasiswa ni ya. Dan budaya protest ni mula merebak dalam kampus tentang isu-isu kampus, isu-isu tempatan, isu-isu international, dan students mula organize ya, getting organized kan, untuk suarakan bantahan mereka melalui protest yang diorang anjurkan. Tiada kesangsian lagi bahawa kesedaran politik mahasiswa sudah meningkat. Melalui demonstrasi-demonstrasi yang kita jalankan, ramai pihak mulai sedar bahawa mahasiswa jika bersatu adalah kuasa yang bisa menggugat. Dan kebanyakan protes-protes ini, ya, kebanyakan dianjurkan oleh AMSU. Sebahagiannya disebabkan kepimpinan AMSU yang pada waktu itu lebih aktivis dan lebih radikal lah. Setahun kemudian, pada tahun 68, Kong Kim Hung dan Syed Hamid Ali dan rakan-rakan mereka dalam Club Socialist terus bertanding dalam pilihan raya dan menang besar dan dipilih semula oleh students. Ya,
Aku rasa ini satu contoh di mana students pada waktu itu disebabkan kesedaran politik yang dah mula merebak di kalangan student sendiri, mereka melihat perlunya ya AMSU dipimpin oleh student-student yang lebih radikal. Ya, mereka dapat sokongan daripada student sendiri. Dan pada tahun 68, Kong Kim Hung dipilih sebagai presiden AMSU dan saya Ahmad Ali dipilih sebagai Setiausaha Agong. Dan dalam ucapan pertama Kong Kim Hung sebagai presiden AMSU ialah bila ya ungkapan student power, kuasa mahasiswa mula dibangkitkan. Apa maksud diorang dengan student power? Ya. Diorang sedar pada waktu itu kebanyakan masalah yang diorang hadapi dalam kampus datang daripada keputusan-keputusan yang dibuat oleh pemerintah universiti, oleh admin universiti, oleh the student council. Dan kebanyakan keputusan-keputusan ini dibuat tanpa penglibatan mahasiswa, tanpa mendengar suara mahasiswa. So apa solutionnya? The solution bagi diorang ialah student power. Student mahu terlibat sama dalam semua keputusan-keputusan di peringkat universiti. Ya. This is what part of his speech. Ya. Dia kata, the university council, he said, is a parliament on the campus, but one which does not represent the will or even the opinion of one of the most important groups in the campus, the students. The academic staff, the graduates, the government run the university, but the voice of the students is not heard. They siap label the university admin sebagai totalitarian. Tak demokratik, students tak ada suara. Yeah. So they were demanding, ya, mahasiswa ada tanggungjawab, tetapi kita juga ada hak, termasuklah hak untuk turut sama dalam pentadbiran dan pemerintahan universiti. The students in 67, 68 were demanding student power. The power to make decisions, ya, important decisions that affects them sebagai universiti. Dia orang mahu terlibat sama dalam pemerintahan mahasiswa, dalam kerajaan universiti. Dan masa itu keluar rumor yang mungkin student bukan hanya perlu ada perwakilan dekat peringkat tertinggi pentadbiran universiti dan mungkin mahasiswa perlu ada perwakilan di peringkat tertinggi negara. Keluar rumours mungkin student akan letak calon-calon dalam pilihan raya umum tahun 69, pilihan raya umum yang ketiga. Mungkin mahasiswa perlu ada wakil dalam parlimen, dalam wakil rakyat. Tapi tahun 68, bila muncul usul ataupun rumor ni kan, muncul satu cabaran baru untuk gerakan mahasiswa dan cabaran tu keluar dalam bentuk seorang vice chancellor baru yang bernama Unku Aziz. Bila Unku Aziz ya dipilih untuk jadi vice chancellor, antara benda pertama yang dia buat ialah dia usulkan mungkin perlu ada peraturan untuk penglibatan mahasiswa dalam politik. Unku Aziz dah cuba untuk sekat. Ya, dia dah nampak dah the trend because sebelum dia jadi vice chancellor dia dekan fakulti ekonomi. Ya, jadi mula keluar usul untuk formulate ground rules ya atau peraturan for students punya political involvement. And masa tu kerajaan juga dah mula monitor students ya, especially the student radicals ya, the student activists. Sehingga kan editor Mahasiswa Negara pada waktu tu dipanggil oleh special branch kena interrogate dan interview by special branch yang tanya dia soalan-soalan tentang aktivis-aktivis radikal macam Kong and Hamid. And all this yeah, lead up to pada bulan Disember tahun 68 yeah, dalam student council punya meeting berlaku keretakan in the council. Yeah. The council itself is a 35 member punya council. Yeah. Dan tak semuanya council members are radical activists. Masih ada student-student yang tak puas hati dan tak juga tak happy yang AMSU becoming more political, dia lebih conservative dan lihat AMSU ni patut jadi platform yang hanya jaga student welfare. So the conflict lahir ya daripada percubaan of the conservative punya students punya group ya nak cuba gulingkan the radical punya student faction group dekat dalam AMSU. And diorang percubaan tu dia gunakan undi tak percaya terhadap Syed Ahmad Ali, the Setiausaha Agong AMSU. The undi tak percaya ya dibuat dengan argument pada waktu itu Syed Ahmad Ali adalah anggota Parti Rakyat Malaysia. Ya.
dan dia memegang jawatan Ketua Cabang Lembah Pantai Parti Rakyat. Pada masa yang sama, dia juga adalah Setiausaha Sagung AMSU dan dia student. Ya. So the argument yang diguna ialah AMSU sepatutnya jadi sebuah badan yang non-partisan. Kita tak patut ada seorang Setiausaha Agung yang partisan, ahli member Parti Rakyat. Dan pada masa yang sama, dia accuse Saiham Ali menyalahgunakan mesin cetak AMSU untuk terbitkan propaganda untuk Parti Rakyat. So that was the accusation. They call for a vote of no confidence against Saiham Ali. But the radical student group, ya, dalam union, ya, nampak ini satu percubaan just untuk jatuhkan them. Sebab the accusation pun tak tepat juga, ya. So they voted and split 50-50, deadlock, ya. So they kena vote lagi sekali, ya. The UNI tak percaya, sekali lagi deadlock. Sebab tak sampai kata sepakat, Saiham Ali were forced to resign, dipaksa untuk letak jawatan. In protest, Kong Kim Hung and other exco members at that time were mostly daripada the radical punya group ambil tindakan untuk letak jawatan. So the student union were left without an exco. No more leadership. Yeah. So the mengikut constitution perlembagaan AMSU, bila all the exco letak jawatan, diorang perlu buat fresh elections untuk memilih the new student union and the new exco. Tapi masalah dia pada bulan Disember 68, ya, yeah, at that time dah dekat exam. And then lepas exam is term break. And the term break dulu ialah daripada bulan Januari sampai bulan Mei. Hampir 5 bulan cuti. So semua student sibuk untuk buat exam. Mana ada masa untuk buat call for fresh elections. So the students, ya, yeah, decided to call for an EGM. Yeah, this it was widely reported in the media pasal conflict dalam union ni. Yeah. So they call for an EGM, panggil semua students, yeah, untuk datang to discuss apa nak buat. Yeah, we cannot call for fresh elections, let's decide on what to do. So during the EGM, the students decided to amend the constitution, yeah, to postpone the elections untuk dibuat selepas term break habis. Tapi in between the term break, kan, perlu AMSU perlu ada leadership. Someone need to lead the union walaupun masa break, ya. Yeah. So the students decided they should form an interim council, sebuah majlis sementara yang dianggotai oleh 7 orang. Jadi caretaker lah, caretaker untuk the union sementara menunggu next election pada bulan Mei 69, that 5 months, ya. Yeah. So the students voted. Ya. Yeah. And guess who the students voted to menjaga union dalam tempoh 5 bulan tu? The socialist group in varsity sweep back to power. Ya, yeah. Walaupun ada sekumpulan students dalam union yang tak puas hati dengan the radical punya leadership, but the student body at that time, they supported the radical punya student leadership. They voted them back into the interim council untuk menjaga, ya, yeah, caretaker government, ya, yeah, small 7 member aje, ya. Yeah. Untuk menjaga the union sementara menunggu the next election. And these are the 7 people that the students, yeah, pilih as the interim council. Kong Kim Hung, Saiham Ali, Mariam Lim, Toh Chin Chai, Chung Lai Huat, Raj Kumar and Justin Chang. Oops, sorry. Dan daripada 7 orang members interim council ini, 6 daripada 7 adalah either members of the Socialist Club ataupun supporters of the Club Socialist. 6 out of 7 are radical students. So and 1 orang lah medical student yang agak neutral lah. Tak nak letak semua 7, kan, ini radical sangat, kan. Letaklah 1 orang, ya, to balance it out. So they were the ones, ya, who formed the caretaker government lah untuk menjaga urusan union dalam tempoh cuti tahun 69, ya. And it was this council yang bertanggungjawab untuk melahirkan manifesto mahasiswa pada tahun 1969 semasa pilihan raya umum yang ketiga. We are the nation's social conscience and we regard our political work as a form of service to the nation. Mariam Lim, one of the interim council tahun 69. Jadi pada tahun 69, ya, yeah, kerajaan called for
the third election, general election, to happen pada 10 May 1969. So the students decided they wanted to do something. They wanted to be a part of this. This is an opportunity for them to engage and speak to the masses, bercakap dengan rakyat. Ya. Tapi mereka fikir, kalau letak calon dekat lembah pantai, bila mereka berkempen, mereka hanya boleh interact dengan orang dekat lembah pantai je lah. Agak limited. Ya. So they come up with another alternative, another solution. Why not put out a manifesto? But not bukan untuk dapatkan untuk minta undi, ya. Yeah. Idea dia ialah lay out a manifesto yang declare students punya position on key national issues, ya. Yeah. And educate the electorate and they say these are the issues. Yeah. When you go to the ballot box, vote on candidates that are talking about these issues. Ya. Yeah. Demand dia orang punya stand on these issues. Sebab perlu ingat, ya. Yeah, 69 ialah the worst case di mana racial politics, ya, digunakan oleh semua parti politik, bukan hanya parti-parti politik kerajaannya, parti politik pembangkang juga banyak gunakan race and religion untuk dapatkan undi, ya. So the students put out a manifesto, and in the preamble, dalam mukadimah manifesto ni ditulis, sebagai warga negara, mahasiswa hari ini mesti mengambil bahagian aktif dalam politik. Dengan kelebihan dalam bidang pelajaran, mahasiswa mesti mencebokkan diri dalam hal ehwal nasional untuk menyumbang kembali kepada rakyat. This is the level of consciousness, ya, yeah, that yang dah mula wujud pada taman tu, ya. Yeah. So they put out a manifesto. You can read the manifesto. Ada aku ada tampal manifesto, ya, yeah, the whole manifesto dekat sana, korang boleh baca sepenuhnya. Tapi essentially manifesto ni is a 7-point manifesto. Macam aku katakan tadi, to point out the students punya stand on key national issues. Point number 1, basic democratic right, personal liberty. Mahasiswa menuntut supaya semua tahanan politik dibebaskan dan ISA patut dimansuhkan. Freedom of expression. Mahasiswa menuntut supaya semua akta-akta dan undang-undang yang menyekat kebebasan rakyat dimasukkan. Freedom of assembly and association juga. Dan poin kedua, national unity. Dan mahasiswa pada zaman itu berfikir national unity hanya boleh wujud bila wujudnya complete equality among all races. That was their progressive idea at that time. Point number 3, educational reforms. Ya, yeah, di sini tuntutan student power dia. The right of students to participate in decision making process in all educational institutions. Hak mahasiswa untuk terlibat sama dalam proses membuat keputusan di semua peringkat pendidikan. Point number 3, health, free medical facilities must be provided for all. Maksud tu tak ada equal and full access of health care. Point 5, minimum wage untuk pekerja. Point number 6, agrarian reforms, menuntut supaya pengagihan ekonomi diberi tanah kepada penani-penani miskin yang tak ada tanah. Dan point terakhir, foreign policy, semua foreign bases mesti ditutup. Pada waktu tu penjajah, ya, British masih ada, ya, military bases at that time. Daripada 7 poin ni, aku rasa 1 sampai 6 masih relevant sampai sekarang. And the students already came up with it in their position back in 69. And kalau sekarang students come up dengan satu manifesto and they want to sampaikan kepada rakyat, we already have the internet, betul tak? Ya, yeah, we can publish it, share it on social media, and semua orang boleh access this this manifesto. But back then they don't have the luxury. Tak ada lagi internet, tak ada social media. So the satu-satunya cara untuk dia sampaikan dia manifesto to the rakyat ialah dia kena turun kepada rakyat lah. And they've decided semasa parti-parti politik semua berkempen masa kempen pilihan raya, they also want to turun padang to bring their manifesto to the rakyat. Semasa tempoh kempen pilihan raya sebelum 10 Mei 69. Walaupun tak pernah dibuat sebelum tu, tapi diorang fikir, let's just try, why not? Yeah. So, Kong Kim Hung, Simon Ali, yeah, dan kawan-kawan dia, yeah, kan diorang ada bas sendiri. Yeah. Yeah. So, dia pinjam the union punya bas, ajak one of the drivers, yeah, they have their own printing machine. So, they printed thousands of copies of the manifesto. Yeah. They even painted banners. Yeah. And they decided, let's to go on tour. A roadshow lah untuk bawa manifesto dia kepada rakyat without knowing kan how the public will respond. And sebelum dia keluar,
the government dapat tahu lah that the students, the union AMSU is doing this. And you know what the Menteri Pelajaran cakap? Dia cakap, oh, biar dia orang pergi. It's good for them to be, boleh ajar sedikit dia orang pasal bagaimana demokrasi kita berfungsi. So the government underestimated the students punya influence. Dia tahu lah, siapa nak pergi tengok students bagi ceramah, betul tak? Yeah. But the response that they got was out of their expectation, di luar dugaan. British wars. The young land started growing, the young blood started flowing, but I ain't a marching anymore. For I've killed my share of engines in a thousand different fights. I was there at the little big horn. I heard many battle lying, I saw many more dying, but I ain't a marching anymore. It's always the old to lead us to the wars. Always the young to fall. Now look how we won with a saber and a gun. Tell me, is it worth it all? For I stole California from the Mexican land, fought in the bloody Civil War. Yes, I even killed my brothers and so many others, but I ain't a marching anymore. For I to the battles of the German trench in a war that was bound to end all wars. Oh, I must have killed a million men and now they want me back again, but I ain't marching anymore. It's always the old. Every place they went to, thousands of people showed up. Ya, dia orang pun tak sangka. Ya, tapi satu benda yang orang buat, ya. Ialah aku rasa satu cara, ya, di mana mereka berjaya menangi hati rakyat ialah in a simple way dia orang berpidato, ya, because of the speaker's corner, dia orang dah dapat training dah, ya, dah expert dah, ya, tak ada masalah untuk berpidato. Tapi it's the way dia orang bagi pidato, ya. Just look at this stage, ya. This is the pentas pidato at one of the rallies, I think the one in PJ, ya. Yang menariknya, kan, when they took turns untuk bagi ceramah atau berpidato, ya, to present that manifesto. Saya Hamid Ali, dia budak Batu Pahat, dia akan berpidato dalam BM. Kong Kim Hung, dia budak PJ, dia akan berpidato dalam bahasa Inggeris. Yung Swan, dia orang Kajang, dia akan berpidato dalam bahasa Mandarin. Chung Lai Huat dari Penang akan cakap Hokkien. Justin Chang dari Ipoh, dia berpidato dalam bahasa Cantonese. And Rex Michael, budak PJ, dia berpidato dalam bahasa Tamil. So I think this multilingual aspect of their ceramah is unique. Tak ada parti-parti politik yang buat macam ni. Yeah? So I think it's the approach juga. Berjaya menangi hati rakyat. And then, because it's students, yeah, it was the first time the rakyat, yeah, pertama kali, yeah, encounter the students who are politically active and datang ke kampung diorang and buat rally. Yeah? So they were curious juga. Rakyat juga nak tahu, yeah, the students ni apa. Apa agenda dia. Yeah? What are they doing? So itu juga tak aku rasa tarik, ya, minat rakyat untuk turun and dengar. And juga pada masa yang sama, the students tak ada agenda. Diorang bukan nak minta meraih undi. They were not out to get, you know, untuk memerintah negara untuk dapatkan kuasa, ya. So aku rasa itu juga faktor yang menyebabkan ramai rakyat yang turun, ya, untuk mendengar points yang diorang cuba bawa. So they, macam aku katakan tadi, kan, they started out with their bus, ya. Of course, kampus UM pada tu terletak dekat PJ, so 1,300 orang rakyat turun. This statistic aku dapat daripada AMSU punya annual report. Ya, ada laporan at the end of the year. They laporkan the turnout at every single location dia pergi. So macam aku cakap tadi, the third location was Esplanade, 4,000 orang. By that time, ya, orang dah mula dengar, oh, the students are doing a rally. Ya, they are going out around country, so people must mula minat. The next location, Dato' Keramat, 13,000 people turun. And then the media also started reporting it. Yeah. And at every single location they went to, there were students also helping out. Yeah,
untuk organize and mobilize people. Ipoh, 10,000 orang students turun. And remember, the tempoh pilihan raya bulan April tahun 69 ialah tempoh cuti. Kebanyakan student semua mungkin dah balik kampung. It was the students in their respective kampung tolong booking untuk tapak untuk orang buat ceramah, ya, dapatkan permit daripada polis, sebarkan poster, buat publicity rumah ke rumah, ajak orang turun dan sebarkan the manifesto. And it was with the help of other students, ya, to make the rally a success. Melaka, 12,000 people. Next, they went to JB, 5,500. And Batu Pahat, 9,000. And every location, kan, they will kumpul, minta, kadang rakyat, orang bagi campak duit dekat pentas, tell them to pergi tempat lain juga. More people should hear this message. And that's why, kalau tengok dia punya, dia punya route, kan, it's not organized langsung. Sekejap naik atas, kan, lepas tu pergi turun bawah, ya, from Batu Pahat, tiba-tiba pergi ke Perak balik Teluk Anson, ya, yeah? And it's based on invitation. Sometimes they get invitation untuk pergi Teluk Anson, they will go. Next, they went back to Kuala Pilah in apa, Negeri Sembilan. Lepas Kuala Pilah, mereka pergi Kelang, 6,000, ya. Yeah? So every single location, thousands turned up. Sampai 30,000 pun ada, ya. Yeah? So lepas Kelang, mereka decide untuk pergi ke Kuantan. Of course, students cuba dapatkan permit daripada polis, ya, dan booking tapak padang untuk buat ceramah, ya. But their request was denied. By that time, aku rasa kerajaan mula sedar, alamak, ya, kan tak ada siapa nak pergi dengan students ni. Rupa-rupanya ramai, ya. Because their strategy is simple, ya. Again, with the manifesto, ya. These are the manifesto, these are the issues, ya. Don't vote based on race, don't vote based on kaum, agama, ya. Small those sentiments, but vote based on policies, based on issues. Yeah, force your candidate to declare their stand on these national issues. Yeah, so and they berjaya pressure the political parties to declare their stand. Yeah, tentang manifesto, whether they endorse ataupun tak the manifesto. So mereka tak dapat pergi lah Kuantan and Pantai Timur sebab kerajaan dah sekat. But every place yang mereka dapat pergi, sempat pergi. Ya, seperti korang tengok tadi, aku katakan tadi, thousands turned up. These photos are taken by some of the activists that were part of the rally, part of the tour, from their own personal collection. Look at that. Yeah, this is, yeah. And pentas yang digunakan ialah belakang, korang tahu lori ayam ke? Lori bawa ayam, kan? Yeah. Kan the side, you boleh buka, kan? So they just buka the side, they just jadikan lori ayam tu their stage, and then the backdrop, it's just their bus, yeah, gantung their banners. Yeah, and the main message, yeah, in their banner is release all political detainees, support the Students Manifesto. And the students, yeah, in that year, tahun 69, berjaya menuntut, yeah, hak dia, and practice, yeah, their right to take part in politics. Hak mereka untuk melibatkan diri dalam politik. Dan macam aku cakapkan awal tadi, yeah, rakyat pergi turun undi pada 10 Mei, 1969. 11 Mei keluar result, kerajaan perikatan kalah teruk. First time mereka gagal dapat 23 kursi parlimen, pembangkang menang besar. Daripada 12 tempat yang mereka sempat pergi, students, ya, sempat pergi, 9 kursi parlimen jatuh ke tangan kandidat yang endorse their manifesto. Pembangkang lah, of course. Ya. So the first tsunami politik dalam negara ini yang berlaku pada tahun 69, sebahagiannya adalah daripada usaha mahasiswa, sumbangan mahasiswa. The students were a part of that historic moment. Ya, yeah? Macam aku katakan tadi, pembangkang, yeah, menang besar, kan? A few states jatuh ke tangan pembangkang. Sampaikan dekat Selangor, ya, yeah? There was a seri 14. Tak ada parti yang menang majority kerusi di Selangor, tak dapat tubuhkan kerajaan negeri. Mungkin perlu turun balik, ya, yeah? Mengundi balik semula. Dan korang mungkin tahu lah, yang tahu sejarah, ya, 10 Mei pilihan raya tarikh undian, 11 Mei keluar result, 12 Mei dekat Selangor, ya, KL Selangor, sebab KL itu masih dalam Selangor, ya, parti-parti pembangkang buat perarakan kemenangan, because dia menang besar, kan, ya, there was a tie, ya, seperti DAP dan gerakan adakan perarakan kemenangan around KL, ya. And of course UMNO tak puas hati. UMNO cakap, dia orang pun tak kalah, ya. Yeah? They also menang juga.
So on 13 Mei, UMNO decided to hold their rally. And this is yang kita tahu apa yang berlaku pada 13 Mei. Yeah. Ramai orang terkorban pada tarikh tersebut. Yeah. Negara, the result, the election result was suspended. Parliament was suspended. Yeah. Kerajaan pada itu yeah, ditadbir oleh sebuah majlis yang dipanggil Majlis Gerakan Negara, Magiran bawah Tun Razak. Negara berada di bawah darurat. Yeah. Dan it affected students juga. The students were coming back. Kebanyakan yang pada itu were coming back to campus. Yeah. Banyak yang get stuck dekat stesen-stesen kereta api. Yeah, it was the AMSU, yeah, terpaksa cari lori kan, or bus untuk ambil the students, yeah. And because of the curfew, it affected the students punya political activism juga. Yeah. But it didn't take long lah. In July, 2 months later, the students started protesting again. Walaupun curfew, tapi the students, because of the autonomy yang wujud dalam campus, the students ada kebebasan untuk protes. Walaupun rakyat masa itu tak ada kebebasan yang sama, tapi because of the autonomy, students boleh protes. And the protest at that time, berbeza. Kalau protes-protes sebelumnya, selalunya dipimpin oleh AMSU, tapi protes pasca 13 Mei, dipimpin oleh Persatuan Bahasa Melayu. Ya, yang pada waktu itu dipimpin oleh seorang individu yang bernama Anwar Ibrahim, Presiden Persatuan Bahasa Melayu. Dan pada waktu itu, ya, korang ingat lagi ya, Mahathir kena pecat daripada UMNO, ya, disebabkan surat terbuka, surat layang yang diedarkan yang mengkritik Tunku, yang condemn Tunku. Dan Mahathir waktu itu agak popular di kalangan students, especially students macam ni, student-student yang agak nasionalis, ya. Yang support Mahathir yang dianggap macam ultra dalam UMNO. So the ultra UMNO macam Mahathir ni popular di kalangan students Persatuan Bahasa Melayu, di kalangan students macam Anwar yang juga mengambil pendirian yang sama, pendirian anti Tunku yang meletakkan ya berlakunya 13 Mei disebabkan kepincangan kepimpinan Tunku Abdul Rahman. Jadi pada bulan Julai dan bulan Ogos, ya, PBMUI menganjurkan protes anti Tunku, ya, dan sebab pada waktu itu PBMUI anjurkan demikian mesyuarat agung yang meluluskan resolusi tidak percaya terhadap Tunku Abdul Rahman dan menuntut Tunku Abdul Rahman untuk letak jawatan. Ya, dia blame 13 Mei terhadap Tunku Abdul Rahman yang tak menjaga kebajikan orang Melayu yang menyebabkan berlakunya 13 Mei dan Tunku. Mahasiswa pada waktu itu menuntut Tunku untuk letak jawatan serta-merta. AMSU ambil pendirian untuk turut serta dalam protes ini tapi tak bukan atas kapasiti penganjur sebab mereka tak setuju dengan line yang diambil oleh PBMUM. Walaupun AMSU ya pada dasarnya bersetuju ya Tunku patut disalahkan tapi it's dasar-dasar Tunku yang menyebabkan ketidakadilan yang menyebabkan berlakunya konflik 13 Mei. Yeah. So, perbezaan pendirian itu menyebabkan berlaku sedikit konflik. Lah. Dan pada masa waktu itu, AMSU, Syed Hamid Ali pada tahun 69, kan aku cakap the elections was suspended kan, pada bulan Disember. So, in May, they called fresh elections. Again, the leftist students were elected in and Syed Hamid Ali was dipilih menjadi presiden AMSU. So, Syed Hamid was the president masa Anwar Ibrahim was the president untuk PBMUM. And at that time, one of the banners yang dibawa oleh student waktu itu ialah banner Regime Tunku, Imperialist dan Feudalist. This is a photo, see dekat depan gate UM sebab dia tak boleh keluar. They were confined on campus but because of the autonomy, the police tak boleh kacau, tak boleh campur tangan. And then the students, PBMUM organise another demo, a bigger demo pada 28 Ogos. Mereka pilih tarikh itu ialah pada tarikh yang sama, ada sebuah conference, international conference, cultural conference yang dekat Dewan Tunku Chancellor, dekat dalam UM. Ada ramai delegates daripada luar negara yang akan datang. So PBMUM organise specifically a protest on the same day at the same location. The government found out and bagi amaran students supaya jangan turun protes, jangan malukan negara. But the PBMUM ingkar dengan amaran tu dan terus
bukan dengan rancangan mereka untuk turun protes pada tarikh tersebut. Dan macam aku cakap tadi, polis tak boleh masuk. Ya. The only way untuk polis masuk ialah dengan persetujuan daripada Vice Chancellor. Ya. So on that day, FRU masuk kampus. Ramai students tak puas hati dengan Vice Chancellor. Sebab dia nampak Vice Chancellor yang benarkan FRU masuk. Ya. For the first time, untuk leraikan students, the police baling tear gas dekat Dewan Tengku Chancellor. Ya. The students lari bertempiaran. Ya. First time FRU masuk kampus, first time students rasa tear gas dekat dalam kampus diorang sendiri. And malam tu, 4 orang student kena tangkap. 3 orang aktivis PBMUM, Persatuan Bangsa Melayu, dan Syed Hamid Ali turut sama ditangkap, walaupun dia tak join pun dia protes. But he was arrested as well. And the next day, keesokan harinya, more students turned out. Kalau sebelum ni protes tu ialah protes yang ditunggu, the next day the protest menjadi bebaskan kawan-kawan mereka yang ditangkap. These are photos, actual photos taken from that protest. This is students berkumpul dekat depan Dewan Tukar Chancellor. Sehingga kan the Vice Chancellor juga kena turun ya untuk menjawab ya soalan-soalan daripada students. That's the Vice Chancellor. That's Chung Lai Huat, one of the Socialist Club members and the Interim Council. So daripada research aku, sebab aku pun cari banyak, cari footage daripada zaman tu. Ya. Aku ada jumpa satu je footage and the footage was taken during this protest. As the Vice Chancellor, Uncle Aziz. That is Justin Chang, one of the Socialist Club member and Interim Council member. So a lot of students turun protest. Ya. And walaupun berlaku perselisihan sebelumnya antara PBMUM dan AMSU, tapi dalam isu mahasiswa, they were united. Ya, yeah, in their call supaya 4 orang itu dibebaskan. Dan mereka hantar delegasi untuk jumpa dengan Tony Ismail. And AMSU kan banyak duit kan, dia orang bawa lawyer sendiri. To follow them untuk jumpa dengan Tony Ismail, demanding that the government bebaskan the 4 students. Ya, yeah. I think this is berbeza dengan sekarang lah. Sekarang kalau ada aktivis mahasiswa ditangkap kan, you don't see this kind of solidarity. Ya. Sebab kita punya support dah berpisah mengikut party line, mengikut kaum, mengikut ideologi, ya. Back then even different ideology the students were united. Solidarity wujud. And because of the solidarity and pressure yang dibuat oleh students, 4 days later all 4 of them were released, dibebaskan. Tapi kerajaan, ya, mula keluarkan amaran dan mula haramkan kegiatan-kegiatan atau protes-protes yang bersifat anti-tunku. Ya, amaran keras dari Majlis Gerakan Negara Mahagiran. Dan kerajaan mula cuba sekat gerakan mahasiswa dengan mengharamkan ya, media daripada melaporkan statements yang keluar daripada AMSU, daripada union. Kerajaan juga cuba untuk sekat mahasiswa negara. Akhbar mahasiswa negara pada waktu dah ada circulation yang agak popular di kalangan kawasan di luar kampus. Ya, kerajaan juga cuba sekat. And pada waktu itu Mahagiran, ya, di kerajaan tiba-tiba wujudkan satu jawatan kuasa. Ya, kononnya untuk melihat, mengkaji hubungan antara kaum dalam kampus. Ya, kesan 13 Mei. Ya. So they form this committee without informing the students. Ya, and the students, the union, ya, ambil pendirian untuk memboikot jawatan kuasa ini. Ya, yang nampak ini sebagai satu political ploy of the government. So there were no, tak ada seorang pun pemimpin AMSU yang bekerjasama dengan this study sebab AMSU nampak benda ni as interfering with their affairs. Months later, beberapa bulan kemudian, jawatan kuasa yang ditubuhkan oleh Mahagiran ni keluarkan satu report. Their finding lah. Ya. And it was in, their finding is that the students are becoming too politicized. Ya. Terlibat banyak sangat dalam aktiviti politik dan their recommendation is ini benda-benda ni tak patut digalakkan. Ya. Patut dibuat sesuatu to stop all this, ya. So it was the recommendations from this report yang kemudiannya, ya, membuatkan kerajaan untuk mewujudkan satu undang-undang baru, ya,
untuk meletakkan section to address these issues. Dan undang-undang itu kita pun tahu dipanggil Akta Universiti dan College Universiti tahun 71 yang mainkan peranan yang besar dalam membunuh ya gerakan ataupun kebangkitan mahasiswa. Selepas pengubalan AUKU, mula muncul gerakan baru untuk membantah akta yang baru ni. Ya. Jadi kalau kita lihat kan, gerakan anti AUKU ni bukan hanya muncul 10-20 tahun dulu. Dari awal lagi, bila kerajaan usulkan AUKU, terutama section-section yang dengan jelas menyekat kebebasan akademik, dengan jelas menyekat autonomi mahasiswa, ditentang sepenuhnya oleh students. Ya. Sebab selepas the effect of AUKU ialah menyebabkan pembubaran AMSU ataupun union years later, ya, menyebabkan mahasiswa hilang hak untuk melibatkan diri dalam politik hanya a few years ago, baru dia masukkan that section, hilangkan autonomi mahasiswa, hilangkan kebebasan akademik dan semua hak-hak yang students in the 60s enjoyed, semuanya hilang because of the akta. Yeah. But because AMSU was sangat kuat, yeah, they orang dikecualikan daripada beberapa section dalam AUKU. Yeah. And then that was, pada tahun 70-an mula bangkit satu gelombang baru gerakan mahasiswa yang dipimpin antaranya oleh Mamat ni. Korang mungkin kenal nama dia Hishamuddin Rais. Yeah. So Hishamuddin Rais dan dia punya gang, ya. Yeah, mahasiswa UM juga dan geng kelab sosial juga pada waktu itu, pada tahun 70-an mula bangkit gelombang kedua kebangkitan mahasiswa yang sampai ke muncak pada tahun 1974. Ha, tapi itu cerita lain lah yang perlukan lecture lain untuk aku kongsikan sejarah itu. Jadi itulah kisah gerakan kebangkitan mahasiswa era 60-an di mana mahasiswa mula menuntut student power. Terima kasih. Oh, wow. Ya, terima kasih kepada saudara Fahmi Reza dengan begitu terperinci sekali butiran-butiran dari sejarah-sejarah dari awal 60-an gerakan mahasiswa. Jadi di sini kita nak buka ruang untuk sesi soal jawab. Jadi kita ada masa, sebenarnya kita dah sampai pukul 5 dah. Tapi kita bagi masa mungkin kalau kita boleh habiskan dalam 5-15 minit. So, yeah, siapa yang... Okay, siapa ada soalan? Just tanya. Yes. Comment soalan. Alright. Jangan takut, jangan okay. Malu. Ini bukan universiti. Hi, I'm actually a student in an IPTS. I actually have a question regarding the current student power. What do you think we're doing wrong today? Why do we not have that solidarity when something is wrong with, like, you know, when someone gets into trouble? So, yeah. Ayo. Where do I start? Tak, aku rasa korang dah tahu lah jawapan ni. Ya? Sebagainya ialah, aku rasa satu, ialah budaya yang melihat universiti student ni macam budak sekolah lah. Ya? Aku rasa ini persepsi pemerintah, persepsi kerajaan, persepsi kebanyakan admin universiti yang melihat korang ni semua macam budak-budak sekolah yang tak mature enough to make your own decisions. Ya? Tak mature enough. Ya? To make the right decisions dan tak mature enough to handle your own affairs. Terpaksa ditubuhkan satu badan hari ehwal untuk korang. Mereka tak trust korang dengan kebebasan. Ya, yeah? Mereka tak trust korang yang boleh handle your own union. Mereka tak bagi pun korang hak untuk union. There's no more students union sekarang. Ya, yeah? What is available sekarang is just a shell of a union, an MPP, sebuah majlis perwakilan pelajar. And the majlis represent who? Ya. Yeah? These majlis have no power. They only have consultative power. That's not even power lah kan. They can only bagi recommendation kepada admin, but at the end of the day, it's still the admin yang buat keputusan. They cannot do anything. Yeah. The beza ialah back then, they can do a lot because they have power, they have autonomy. Yeah. And they boleh form their own student government. Yeah. So aku rasa these are things that are yang dah lost lah, and part of the reasons was sebab students tak tahu pun that they should have these rights lah,
Ya. Sebab aku rasa it's susah, eh? Susah bila you masuk into this the system, kan? And it's normalized already. It's normalized that you're treated like kids. It's normalized that they have all full control, and it's normalized already dan korang memang tak ada hak untuk bersuara. Imagine, ya. Before they amended the AUKU, the section 15 sebelum ni, ya. Clearly stated, ya, bahawa AUKU, kan, students tak boleh menunjukkan apa-apa sokongan kepada mana-mana parti politik, mana-mana trade unions, ya, dan tak boleh join protest. Tak, and there are cases where students kena buang, kena gantung sebab diorang sama ada terlibat dalam kempen pilihan raya, ya, actively involved turun protest, ya. And banyak cases and they're using this section, ya, basically menarik hak students to tunjukkan pendirian politik diorang. Ya, and these are students, ya. You guys are how old? You guys, most of you guys are voting age already. So can you imagine someone yang tak dapat masuk universiti have more political rights than you yang boleh masuk universiti? Tak masuk akal apa. Ya, but that's the way they treat university students, ah. But kita kena faham kenapa lah. This is the reason why lah. Ya, sebab mana-mana pemerintah, mana-mana dalam dunia pun memang takut dengan students. Sebab kalau aku tengok sejarah, sejarah gerakan-gerakan perubahan, sejarah revolusi, siapa yang dekat front line selalunya? Siapa yang mencetuskan gerakan-gerakan perubahan ini selalunya? It's the mahasiswa and anak muda. Ya, yeah. So the government memang takut dengan students, so they had to find a way to control, to contain this. Ya, yeah. And aku rasa they were successful lah. Ya, yeah. They were successful. Cerita ni macam you tak boleh percaya ya benda ni berlaku dekat Malaysia. Tak boleh percaya this was part of our history. Yeah, happened in a campus in Malaysia. Yeah. So there's so much lah sebenarnya, kan, at the level of dasar, at the level of culture jugalah. Yeah, I think student sekarang aku rasa mungkin sama dengan dulu juga, ya. Yeah. Aku rasa one perbezaan ialah students dulu are more politically conscious lah. Yeah, even though now we have more students, but the level of students who are politically conscious I think agak sikit lah. Yeah. Gabungan dengan di mana students ada kebebasan, tak ada ruang, yeah, untuk bersuara, tak ada ruang untuk berekspresi, berpersatuan, tak ada ruang untuk protes. Yeah, this is what last year UM students were charged for organizing the tangkap MO1 protest. Yeah. Diambil tindakan disiplin dalam kampus. Yeah. Baru tahun lepas. So I think the sejarah, I think it's a good reminder that it's not hopeless lah. Yeah. The students did a lot back then. They achieved so much, and I think there are lessons that we can take. It's not so much to romanticize and cuba dapatkan apa yang mereka dapat, but to see what we can take from history and to carry the current student-nya movement forward lah. Yeah. So yeah. Okay. Situ. Hi. Saya ingin tanya saudara, jika ketika kamu membuat research, ada tak sesuatu yang kamu hendak mengetahui tapi tak dapat cari informasi itu? Ada tak gaps dalam history yang historian sekarang boleh they can attempt more to find out those gaps? Because sometimes mungkin kita dapat mengetahui sesuatu dengan lebih mendalam jika kita tahu apa yang tak ada. Dan soalan saya yang kedua ialah mungkin it's a small issue, but saya tak dapat cari student yang bertudung dalam mana-mana gambar yang ini. So, I don't know whether this is your purview, but bolehkah kamu komen tentang pasal ini? Alright, I'm going to jawab soalan yang kedua dulu. Ya, daripada gambar-gambar yang aku jumpa memang tak ada pun student yang bertudung pada tahun 60-an. Ya. Aku rasa sebagainya daripada proses Islamisasi di Malaysia, especially dari sudut appearance, kan. Aku rasa hanya mula bangkit in the 70s, 80s and more visible in the 90s. And aku rasa perkembangan gerakan dakwah especially memainkan peranan.
untuk the rise of untuk menyebarkan Islamisasi dalam masyarakat Melayu lah, ya. Sebab ya, in the 60s, gamawan yang aku jumpa, most of the students were wearing minis and short skirts. Ya. Aku tak pernah jumpa lagi gambar yang betul. Mungkin ada lah, tapi salah satu faktornya ialah macam aku cakap komposisi students dalam kampus sebanyak 60-an, the Malays are the minority. And sebab most of the Malays yang masuk universiti sebanyak 60-an adalah urban Malays. Melayu, golongan Melayu yang dapat pendidikan Inggeris, kebanyakannya dah duduk di bandar. Ya. Hanya pada tahun 65 baru UM dapat kemasukan students daripada aliran Melayu. Itu pun 15 orang aja, very few. Ya, so that may be a factor lah. Kebanyakan student-student Melayu yang masuk UM are urban Malays yang mungkin are more exposed to, are not so Islamized lah, ya, culturally, in their family or whatnot. Ya. So that may be a factor yang menyebabkan mungkin ya aku tak nampak pun lah, but as culturally the whole Malaysia, it's not just UM. Untuk soalan yang isu kedua, ya, apa yang aku tak jumpa, ya, and I think something yang mungkin boleh further research. I think something yang bagus untuk research ialah peranan aktivis wanita lah dalam gerakan tu. Ya, masa aku buat research, I did jumpa dengan Mariam Lim. Yeah, the one yang masuk yang dalam interim council, and she was, dia mainkan peranan penting juga. She was the only woman dalam the interim council, yeah. And bila aku interview dia merendah-rendahkan peranan dia, yeah. Dia elevate the roles of the male leaders. Walaupun Mariam Lim, she's actually a feminist, yeah. Tapi that is an area yang under research lah. I think there should be more research on the role yang dimainkan oleh aktivis-aktivis perempuan. Sebab dalam surat khabar students diri kan, banyak tunjulkan banyak quote the leaders, student Malay, the male leaders lah. Ya, tak banyak tunjulkan the women leaders, walaupun you tengok the composition of the student union, ada banyak women dalam tu. Ya. Tapi kebanyakannya diorang mengambil diletakkan dekat belakang lah, ya. Jadi dan tak banyak yang dipilih untuk jadi president of the union ataupun timbalan presiden ataupun secretary general, ya. But they were active women activists actually dalam club socialist. So I think that is one area. The other area is the club socialist itself. I think kurang research on the KL punya club socialist. The Singapore one dah ada buku, and banyak research yang dibuat tentang socialist club Singapore, tapi dekat KL punya tak banyak research yang dibuat. Sebahagiannya ialah some of the members punya, dia orang pun agak secrecy, the secrecy lah di kalangan anggota-anggota club socialist juga. Sebab back then the club socialist is not like an open membership, siapa-siapa boleh join. You kena be invited to join the club. It was quite elitist lah. Yeah, they will check your background. They will make sure that you're, I don't know lah. Walaupun ideologically they were quite broad lah, kan? They were not all socialists, but socialists from different lines lah, strand lah, kan? But they were quite protect. Dia agak. Bila aku interview dia orang pun tak ramai yang nak kongsi secara detail tentang how they function, bagaimana dia orang bergerak, yeah. So I think those two lah, on top of my head aku boleh fikirkan lah, yang boleh, yang menarik to do further research on. Yeah, for those who are doing research lah on this area. Okay, soalan lain? Okay, belakang tu. Hi Fahmi. Yeah. I try to mix my English and Malay. Okay, boleh kan? Okay. Okay. Nama saya Shasha. Saya sebenarnya dilahir di Singapura, tapi sudah 15 tahun tak ada di Nusantara. Hidup New Zealand sebagai aktivis. Okay, so I came back actually to try to unpack a bit of the historical data and knowledge lah on activism in Malaya. And I'm very grateful that you came up with this multimedia lecture because it's easy to understand and obviously rich in information that is unfortunately not very public even in Singapore itself. So my question actually is about solidaritas. Because pre-1965,
we all Malaya, and I'm talking particularly with Malaysia, the Federation of Malaysia, Malaysia and Singapore. So there was, as you said, banyak predominantly the people not Melayu, and predominantly the activism was geographically united from Singapore to top of Malaya. Now, of course, it's very different with the current nation state situation of both countries politically and geographically and economically. But do you think ada hope tak untuk revival solidaritas, considering kita ada rich history of solidaritas internationally, especially in Southeast Asia? And what do you think are some of the challenges we would have to face to bridge or build those relationships that have been lost through historical time? Are you talking about Malaysia and Singapore? Yeah, particularly lah. I know a big topic, but just your thoughts. Mungkin aku boleh kongsi, ya. The vision of a united Malaya, which is inclusive of Singapore, was actually the nation of intent of the leftists since the 40s. Sebab it was the British, sebenarnya British yang memisahkan dua koloni ini pasca Perang Dunia Kedua, ya, bila Singapore, Melaka and Penang dipisahkan, ya, and it was the Singapore yang dipisahkan daripada Semenanjung bila British cadangkan the Malayan Union punya formation, ya, format, ya, which changed form kepada Federation of Malaya lah. Dia tak masukkan Singapore. Singapore was cut off, ya, jadi a crown colony, direct colony of the British. And it was the left wing punya dream that there should be a united Malaya, inclusive of Singapore. Yeah, and in 47 when they came out with the People's Constitution, yeah, it was clearly outlined. Yeah, united Malaya, inclusive of Singapore. That was their dream lah. So even when the Tunku at that time cadangkan the Penubuhan Malaysia, yeah, I think originally Tunku tak mahu Singapore. Yeah, it was forced by the British. Yeah, untuk sebab the only way, even Singapore pun tak nak join Singapore at that time lah kan. They don't want to join Malaya. But the condition that was set that was by the British, the only way untuk you dapat independence is through Malaysia. Yeah. And you boleh nampak the Operation Cold Store kan, a lot of the left-wing activists, yeah, that were against the idea of Malaysia. They were not against the principle of a united Malaya and Singapore, but they were against the colonial master plan lah. Sebab at that time the British trusted Tunku Abdul Rahman. They wanted Singapore kan to be part of this Malaysia yang di mana pemerintahnya agak pro British, ya. Dan bila Singapore keluar, ya, Singapore berundur kan. Partly memang Tunku Abdul Rahman wanted that anyway, ya. But yang menariknya ialah the leftists, ya, kebanyakannya were the ones who carried on with the ideal of a united Malaya and Singapore, and most of the active leftists yang dari zaman tu sampai sekarang masih berpegang dengan this ideal, ya, yeah? Especially the ones that bawah parti the apa front, the Socialist Front in Singapore and Front Socialist in KL Malaysia, ya, yeah? So it was that generation lah. But I think now kita dah berpisah dah lama sangat lah. Most of the people in this room, man, were not there when Singapore and Malaya was one country. So I think we've gone through this process of seeing in Singapore as another country already. Yeah, even Indonesia, kan, kita cakap Nusantara, there were one time that this whole area was one. Yeah, but I think that history and I think that collective memory, aku rasa dah hilang lah. Yeah, so nak wujudkan solidaritas antara Malaysia, sekarang dah Malaysia dah, bukan Semenanjung lagi, yeah, dan Singapore, I tak nampak how that can happen. It's not going to be easy lah, if you want it to happen. It's not going to be easy, partly because of the separate nationalism the two countries, the different path that the two countries dah pergi, yeah. The only link yang kita ada sekarang is Malaysia lah. Yeah, Malaysia in pre-1965. Which in banyak orang Malaysia punya memory,
bila pergi fikir Malaysia 63, dia tak ingat Singapore was there. Ya. Yeah? Dia tak ingat ya Singapore was part of Malaysia from 63 to 65. Singapore has always been di luar. So, yeah, I think this soalan tak ada kaitan pun dengan this lecture, but I think among the students, the solidarity wasn't so nationalistic lah. The solidarity was more identity lah. Their identity as students, they see they have common issues, yeah. But post separation, the National Union dah tak termasuk Singapore lah, yeah. Even though yang menariknya kebanyakan students dekat Singapore, especially issues yang dekat Johor kan, they were still actively participating. Kenapa? Because of the students dekat University of Singapore that were from Malaysia. Because contohnya in Singapore in 74, bila isu Tasik Utara dekat Johor, yeah, this University of Singapore Students Union punya leaders were actively involved in the issue, and because most of the leaders of the union at that time adalah students dari Malaysia. So I think, yeah, I think that's all that I can maybe share lah. Okay. Alright, soalan lain? Okay, maybe last one. Ya, ke depan. Mungkin dua lah. Okay, lepas dia, you. Nah, kalau ada, siapa ada soalan lain, you can just come up to me. I'll be around. Ya. Yeah? Kalau tak sempat tanya soalan. Okay. Test. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Hirzan, student from CFS IIUM. Okay, so my first question is, talking about students leaders. So we know that in each of the every campus, we are going to have student leaders or student councils, isn't it? So one of the tasks for the student councils is to educate the other students because they are the leaders. So it means by saying this, the government is like restricting us, the student councils, to educate the students. And it's like restricting also the freedom of expression, the freedom of leading. So it's like we have no way to deliver our idea, no way to deliver our mission and vision, and also to educate not our followers but our friends. I would like you to comment on that. And the second thing is, it's quite simple. Can you give us the guideline of how to be a good student leaders? Okay. Thank you. Okay. Aku rasa kau tanya salah orang lah. And you shouldn't. Kau tak patut tanya aku untuk jawapan. I think you know better. Nah, pasal kau punya komen yang pertama tu, what is there to comment? Kau dah bagi tahu. Kau dah clearly cakap kan? Bagaimana student leaders on campus sekarang tak banyak ruang, ya? Walaupun ada korang ada pilihan raya kampus kan, tapi this idea of a demokrasi kampus ni hanya satu ilusi aja. Even pilihan raya kampus kebanyakan masa is dikawal, ya? Dan tak sebenarnya betul-betul bebas dan independen dan tak bersih, ya, itu pun masalah juga. Dan bila dah dipilih untuk jadi pemimpin mahasiswa, sangat terhad apa yang korang boleh buat, ya. So apa solution yang kau nak daripada aku? Korang kena lawan lah untuk dapatkan lebih kebebasan, lebih ruang demokrasi. Tak, mana apa guideline yang government ada? Government just want you to shut up. Ya? Yeah? Dia tak nak korang bersuara. Ya? Yeah? So korang kena tuntut hak kau untuk bersuara lah. And there's no other way around. And lagi satu, and korang kena fight sendirilah. Korang, there's no NGOs out there untuk tolong korang. Ya? Yeah? Tak ada orang lain yang boleh tolong korang. Ya? Yeah? Korang memang... But I think that's part of the process of winning your rights lah. Ya, kalau kau tak berjuang, kau tak melawan, kau tak akan dapat lah. Ya. And I think that's why I think yang penting pasal sejarah ialah kita boleh ambil inspirasi daripada sejarah. Aku rasa itu salah satu sebab kenapa aku kongsikan sejarah ni. Sebagainya sebab aku tahu banyak students tak tahu pasal sejarah ni, dan pada masa yang sama aku nampak It's very inspirational. Yeah? Bila aku baca pasal sejarah ni, I was inspired. And I thought, by sharing this story, I hope maybe it can inspire other students, yeah, also to rise up, to speak out, yeah, and to demand, yeah, hak-hak yang korang dah hilang, yeah.
the autonomy, the freedom that they enjoyed, yang dinikmati oleh students back then, kan? Kenapa korang tak boleh dapat hak yang sama? Kenapa korang tak dapat kebebasan yang sama? Apa beza student dulu dengan beza student sekarang? Yeah. So I think students should be questioning these things. Soalkan kenapa kondisi sekarang are the way it is, and what can you do to change the situation? And I think it's korang kena come up with the solution yourself lah. There's no tak ada magic answer lah. Aku boleh bagi kau. Yeah, but that's part of the process of you guys. Yeah, building that new movement that will change things. Yeah. Okay, last. Tak apa. Orang lain mungkin tak dengar belakang. Alright, hi. My name is Afaf. I'm 19, so I'm not yet a university student. I'll be entering UM this September. My question is, what do you think about lowering the voting age instead of 21 to 18 or even 16, because some countries are doing that now? And even if we did manage to lower it to 18, currently, when it's 21, the younger age, the involvement and the commitment is not much. So even if we did, the question that the adults are asking is, would it make a difference? Because in the next 10-50, is it something that we should fight for, lowering the voting age to 18? Is it something substantial to make a change in terms of the current situation? I think that's all, yeah. I think soalan kau tak ada kaitan langsung dengan lecture ni lah. Maybe I think you can jumpa me selepas ni lah. Sebab I think it's tak ada kaitan with the lecture. It's like just my opinion on your, you know, question. Aku rasa, yeah, better aku just share dengan kau nanti lah. Mungkin last question relating to this. Okay, related lah? Okay. See me afterwards lah, if you want my opinion on that. Hello. Yeah. Hai, nama saya Zed. Okay, kita lihat peranan kebangkitan mahasiswa di seluruh dunia. Dia akan inspired, dia akan terbentuk apabila ada satu faktor yang akan mencetuskan benda tu. And then sosok tubuh seseorang itu juga adalah salah satu faktor yang penting. Jadi kalau pandangan saya, melihat kepada keadaan sekarang, tiada lagi student activism. Ini adalah disebabkan tiada sosok tubuh yang mampu untuk membangkitkan semangat mahasiswa tu, semangat kebangkitan mahasiswa. Jadi soalan saya, mereka-mereka yang Fahmi tunjulkan dalam slide ini, di manakah mereka? Kenapa mereka tidak stand up kepada publik untuk memberitahu kepada rakyat, khususnya kepada mahasiswa, kamu kena buat sesuatu, kamu kena speak out, kamu kena tunjulkan diri. Walaupun kita kena satu je dalam publik ni, Hishamuddin Rais. Yang lain mana? Kita tengok dalam interim kausa kita ada 7 orang. Kita tengok dalam UMSU kata ada berpuluh ribu, beribu orang. And dia bukannya dalam satu tahun. Dia melibatkan dalam mungkin 10 atau 11 tahun. Jadi, di manakah mereka? Saya rasa itu adalah salah satu faktor yang menyebabkan kebangkitan mahasiswa tu merudum. Dah sampai macam Fahmi katalah kita macam budak sekolah. Tak ada pilihan raya kampus. Presiden PIPU pun dilantik oleh universiti sendiri. So, pandangan. Ya, soalan kau ialah di mana mereka? Kenapa mereka tak, where are they? Yeah. So mungkin aku boleh kongsi, Kong Kim Hung lah. Yeah. So what happened after he graduated? Yeah. So Kong Kim Hung was dia graduated in 1969. Yeah. Dia jurusan ekonomi. And yang paling menarik bagi aku ya, student activist sekarang, if you are a student activist yang radical kan, universiti memang akan benci kau lah. Dia akan cuba cari cara untuk buang kau, betul tak? Yeah. But back then, it was different. You know what happened to Kong Kim Hung? Kong Kim Hung was dipilih sebagai the best all-round student in 1969 and diberi beasiswa oleh UM untuk lanjutkan pelajaran master dan PhD dalam jurusan political science. And I think macam tak boleh percaya kan, a university would do this, you know. Sebab sekarang kita sentiasa dengar kan, oh students jangan terlibat dalam politik sebab ini akan menyebabkan, akan affect your studies. Yang akan buatkan korang fail, ya. Yeah? So, tangguhkan your activism kepada after your studies. But some people like Kong Kim Hung prove them wrong.
Yeah, you can be the most radical student, most active in activism and union, and at the same time excel. Yeah. And so what happened after he graduated? When bila dia pergi US, he was also part of the radical student movement dekat US at that time. He participated in protests and SDS dekat sana. After he came back, dia pilih untuk join UM and jadi part of the kaki tangan akademik, jadi a lecturer. Aku tanya kenapa dia tak join politik? Yeah. Sebab dia tengok the political landscape at that time, tak ada parti yang daerah in line dengan dia punya, I think, political, you know, ideas or at that time lah. Yeah. So dia pilih, dia fikir sumbangan yang dia boleh buat is by becoming a lecturer lah, by giving back through the institution that, you know, gave him so much. So banyak aktivis-aktivis zaman tu pilih line ni. Yeah. Pilih untuk jadi lecturer, and I think the impact kita tak nampak sebab I think they influence their students lah. The effect is the students yang aku rasa encounter people like Kong lah. Yeah. Berbeza dengan Sayyid Ali. Sayyid Ali selepas dia graduated, dia sebab he was already a political party member dengan Parti Rakyat. Yeah. So selepas daripada dia graduate, dia sepatutnya ada 5 tahun kontrak, sepatutnya jadi cikgu. Yeah. Tapi kerajaan lepaskan dia daripada kontrak sebab dia tak mahu cikgu yang terlalu radikal macam Sayyid Ali. So he was active in the trade unions in the 70s, and dia juga jadi Secretary General of the Parti Rakyat. Dan dalam gelombang kedua gerakan mahasiswa in 74, he was still actively, you know, together with the students at that time, pada masa itu. Yeah, dalam protes-protes dekat Teluk Gong, Tasik Utara, he was there. It was until the crackdown that forced him to fled, keluar negara, seperti Syamuddin Rais dan beberapa orang dalam generasi itu. Yeah. It wasn't until the 90s yang baru dia balik. But now he's active in NGOs in his hometown dekat Batu Pahat. So satu benda, I think semua orang ada hala tuju masing-masing lah. Yeah. Tapi satu benda mungkin aku nak kongsi ya, pasal the student activists and radical zaman tu. Yeah. Satu soalan aku tanya diorang kan, kenapa korang tak tulis memoir? Why are you not sharing, yeah, your experience kan? Sebab bagi aku, it's not ordinary lah. It's extraordinary, and aku rasa your stories kan, your pengalaman kan, you should share it. Yeah. Kenapa korang tak tulis buku ataupun memoir kan? All these people mana ada tulis apa-apa? Yeah. So you know what dia punya jawapan? And most of them bagi jawapan yang sama. They said, yeah, to them, being a student radical or being student activist, being politically active, turun protest ni kan, it's nothing special. It's what everyone went through back then. So super macam siapa-siapa yang dah habis belajar universiti kan, kalau aku tanya kau, kenapa kau tak tulis memoir pasal apa zaman kau universiti? Kau cakap, aku tak buat apa-apa special pun. Aku hanya jadi student. Yeah. So kau boleh faham tak? Yeah, so to them, apa yang diorang buat kan, all the things that they did back then, that was just part of the university experience in the 60s. It wasn't anything special. So kita mungkin, itu mungkin boleh menjawab sedikit jawapan kau, kenapa diorang, where are they now? Because to them, that was just, maybe to most of them, that was just a phase that they went through. That was part of the your teenage life. You're supposed to be a rebel, supposed to be a radical, supposed to be joining all these protests because that's part of the process of growing up for them back then. And but when, once they grow up, keluar universiti, yeah, they change lah. You know, they buat benda lain lah. So maybe that is the answer lah. Only those who are politically committed that continue lah, macam Sayyid Ali, macam Syamuddin Rais, yeah, the people yang memang politically committed yang akan terus kan berpolitik atau being active in politics. But the rest of them,
Yeah, you don't hear from them partly because yeah, maybe they pergi ke tempat lain lah buat benda lain. But doesn't mean they are not creating an impact. It's just tak nampak. Yeah. So, okay. So, aku rasa kita boleh akhiri sesi kita hari ini. Okay. Okay, satu lagi tepukan gemuruh buat saudara Fahmi Reza. Yes. Okay, terima kasih Ilham dan terima kasih kepada korang yang datang.